Yang kedua, saiz font mestilah sesuai untuk tujuan membaca. Saiz yang lazim digunakan di laman web adalah saiz 16 pixel. Anda boleh gunakan tag heading untuk mencipta font yang berlainan saiz. Tetapi, jika anda guna saiz font yang berbeza-beza, ini juga boleh menyusahkan pembaca untuk mencari maklumat. Yang ketiga, kontra warna adalah penting untuk maklumat teks. Bayangkan font yang warna hijau muda di atas warna latar belakang hijau tua. Mestilah susah untuk baca. Kontra yang terbaik adalah menggunakan font warna gelap di atas latar belakang warna putih. Yang keempat, penjajaran teks dan panjang teks. Baris teks boleh disusun secara menjajar ke kiri, ke kanan, tengah ataupun penuh. Pilih penjajaran yang bersesuaian dengan tujuan teks anda. Setiap baris teks perlu mempunyai bilangan aksara yang sesuai untuk dibaca. Jika bilangan aksara yang sedikit seperti ini, mata pembaca perlu bergerak dengan kerap dan ini akan meletihkan pembaca. Jika bilangan aksara yang terlalu banyak pula seperti ini, pembaca akan mengalami kesukaran untuk fokus kepada kandungan teks. Secara lazimnya, bilangan di antara 40 hingga 60 aksara adalah bilangan yang sesuai untuk pembaca. Yang kelima, elakkan daripada menggunakan huruf besar sepenuhnya. That you want the robots to have. Okay, so you set the drive velocity to 50. If you want to make it faster, or maybe the fastest one, you put 100 straight up from here. So 100%. Okay, this is the maximum speed the robots can go. Okay, if you put 1000 here, what's going to happen? The speed is going to be the same because 100% is already a maximum speed. It cannot go over 1000%. Okay, 101 also cannot. It will still keeping the same speed as 100%. Okay, you can go below 100, but you cannot go over 100% for this maximum speed for the speed of the robot here. Okay, and then all right, we already have set the velocity of the robot here, and we tell the robot to go forward. We give a pen as well, and we tell the robot how thick is the inks or the pen going to be. All right. Okay, so here next is what we're going to do is don't forget to go back to the looks here, and I want you to put the move pen down. All right. The reason these blocks exist is, remember, your robot's holding a pen, and right now the robot is holding the pens and it's floating. It's not touching the playground. Okay. So if you want the robot holding the pen and the pen is touching, okay, the ink of the pen is touching. Okay, the tip of the pen touching on the playground, you need to use this block, which is called move pen down. All right, so if you cannot see this, I make this a little bit bigger so that easy for you to see. All right, so move pen down here. Okay, so now if you play this coding right now, this program, you can see that okay, all right. So now move pen right. Okay, wait. Okay, move pen down here. Set pen to color blacks. Okay, all right. So now next is we need to create a variable. The reason why we need to create a variable because there is a problem in our mission or challenge here, because when the robot's going to at the end of the playground here, at some point the robot need to shorten the distance, because at the end the robot need to go to the middle of the playground. So we need algorithms, okay, algorithm which is the instruction set of instruction for the robots, okay, so that the robot knows how to shorten the distance, and slowly it will come to the middle of the playground and stop over there. Okay, so let's go to here. All right, so if you click start here, the robot just go forward here, and nothing's changed there. Okay, so set drive velocity, we are done. And we have set pen to color black. If you want to choose a different color, can. And set pen width to extra thin. I put extra thin, all right, and move pen down. Okay, the variable that we're going to do is we call it, okay, click on the variable section here. And then, okay, so let's create a new one here. Make a variable, click on the make a variable blocks. And please name your variable. Okay, I suggest a short name. Don't put a very long name for the variable. Okay, so usually the normals word that we use here is distance. Okay, but the VEX doesn't allow this because this is
this distance, right, word exists in one of the blocks. So it actually afraid that the robot might get confused about which distances are we mentioning. Okay, so you can, okay, the easiest way you can do it, think of another word that's almost the same thing. All right, and the shortest one that I can have is gap. All right, gap. Right, you can look at the synonym of distance, right? And gap is one of them. So I choose gap here because it is one of the shorter synonyms of the distance. Okay, you can also put gap x or gap y, or maybe, you know, things that and make sure the name of the variable you can recognize and you understand as well what is meaning of the variable. Okay, so gap, I changed distance to gaps, and gap here is allowed, all right, to be used here in the to name the variable. Okay, click on submit here, so that we have a gap variable now. And from the starting here, I'm going to put this one, set gap to, and I want to put it below the move pen down over here. Okay, and set gap to the first distance that we discovered just now, which is from the starting point to the top of the screen, to the playground, which is 1,800 here. Okay, so this one, what you can do here, instead of drive forward 1,800, you can change the number to here. So you put the number 1,800 here. So this one you don't need anymore. Okay, and this one you can put it below here under the set drive velocity to 100. Okay, but coach, where if we remove the drive, okay, so the robot cannot go, all right, cannot move. Okay, don't worry, because we're gonna use that below here, right? So set gap to 1,800. Then we're gonna go back to the drivetrain, get the drive forward here again. And this one, instead of writing down or typing down 1,800 here, we can, since the value of gap here is 1,800, we can just go back to the variable, grab the gap, this gap, right? And put it to replacing the number inside the drive forward here. So it's going to be drive forward for gap millimeter. Okay, so actually what it means is drive forward for 1,800 millimeter here. Okay, so now what we're going to do here is, next thing is, okay, let me try to play this code first. All right, so you can see that the robot is making one straight line from the bottom, from the starting point to the top of the playground, and it's just stopping there. Okay, remember, we are making a spiral shape with the shape of square. Okay, so we need to make the robot turning at that spot, at the current spot of our robot now. We need to make it turn right and then go straight again. Okay, so now let's try. I'm going to reset the position of the robots now. Okay, and then here, so I want to make the robots to turn right. Okay, so let's see where our turn right blocks, which is inside the drivetrain. Get the turn right 90 degrees here. Okay, remember 90 degrees, all right? 90 degrees is turning right, sharp turning right, okay? The turn right 90 degrees here, and after this, we want the robots to still keep going to straight, okay, to the right side, okay, of the playground. Okay, so you can do this one again, drive forward for gap MM again, okay? So you can just put like this, okay? So you can click on the drive forward for gap here, and you can duplicate this. So you have the same one, okay, another block which is the same. You put it below the turn right 90 degrees, all right? So if you run this code right now, your robot will go straight up and turn right, and making a turn and go straight, and also making a black thin line as well, and it's stopping over there. Okay, but we need to make the robots to finish up the square. Okay, so how we're gonna do this? All right, so I'm gonna hide it first again. Okay, drive forward for gap here. If you look at this, right, this supposed to something this is the same thing. After drive forward, turn right. After drive forward, turn right. So why not, instead of just putting the same code, we put this code inside a repeat. Okay, inside a repeat. All right, so let's go inside the loop lah. Right, let's go to the control. Okay, you can, inside the control section here, you can find a repeat blocks. All right, so I'm gonna get the repeat blocks here, and I'm gonna put the turn right 90 degrees and drive forward for a gap just around here.
Okay, the reason why I separate the drive forward for gap in the beginning here, because this one, I want it only happens at the beginning. The one that I want to repeat is turn right for 90 degrees and drive forward for gap here. Okay, so this is the sequence that I want to be repeated to make the spiral shape. Okay, so once I have this, all right, so okay, for example, I'm gonna repeat this 2 times. Okay, I'm gonna repeat this for 2 times only. So let's try to click the play here, play buttons here. Okay, there you go. So you can see the robot is going down there. And of course, our square is not completed yet here. But here's the thing, I want you to be very careful here. Remember, we are making a spiral, not an actual square. Okay, so we need the robots to turn right one more time and going straight, and must stop at this one, not at the end there. Must stop at the one grid before the starting point of the robot just now. So the robot needs to stop over there. So let's stop this and reset again. Let's go back to the coding here. We need to tell the robots to, once you arrive at this point, you need to decrease the distance, right? Or you can shorten the distance by 200, okay? Because the gap between and the playground just now, between the first starting point and the position where we want the robot to stop after this is only 1 grid distance. So 200 mm will be the distance that we want the robot to short. Okay, so I want this one is reset and click heights. Okay, so how do we decrease the distance here? You go to the variable, and then you can grab the second blocks here, which is the change gap. All right, not a set. This one is change gap. Okay, so we're gonna put this. We're gonna put this to here. Okay, below the repeat here. Okay, don't put it inside the repeat, because we don't want the change gap to be repeated only when these two finish. All right, so make sure you put it outside here. Okay, and this one, once you do like this, all right, so you can, okay, let's try to click the play and see what happens. There you go. Okay, so now we tell the robot should stop here. Okay, and the robot now knows that this gap, after this, I'm going to make the gap shorter by 200. Okay, but we're going to make it move first. Okay, so how to do that? You can grab another repeat here. Okay, and you put it here like this. Okay, so all the repeat 2 and the change gap will be inside the second this repeat 10. Okay, so we have 2 repeat blocks here. Okay, and the reason why we need to have 1 more repeat, because we want whatever happened that repeat 2 times and change gap to be repeated for a number of times. Okay, to make a perfect a complete spiral. Okay, for the square spiral. Okay, so this one I'm gonna try with let's try with 5 first. Okay, let's see what's actually happened, and until where the robot will stop. Okay, at this point. Okay, so let's try to click the play button and see. Okay, so the robot is going there, then right. Okay, and going down, and then right again. See, the robot is repeating same thing. Okay, but this one got a bit of a problem here. The robot doesn't actually decrease the distance there. I think we need to change something here. If you look at this change gap by 1, all right, actually it's decreasing, but decreasing by only 1. So this one we need to change by -200. Remember, with a negative sign, okay, if you put 200 only, the robot will increase the speed. So if you put negative, the robot will decrease the distance. Sorry, not the speed, decrease the distance. Okay, so change gap by -200 millimeter. So this is what it means by these blocks. Okay, so let's try again one more time. Click the play buttons and let's see the movements. Okay, all right, and there. Okay, now you see the robot is stopping at the spot that we want, and it keep repeating the same process over and over until, okay, let's see where the robot stopped. Okay, until there. All right,
So we are making a spiral shape right now on the playground, which is good, but it's not finished yet. Okay, we want the robot finally will be at the it's around the center of the screen. Okay, we don't want to leave like this gap in the middle here, okay, without the lines. So let's stop this first and reset. Okay, now, okay, so 5 clearly is not enough to repeat the movement here. So let's try with, for example, let's try with 10. Okay, we double the number of repeat here and see, is it way over or is it like perfectly in the middle of the screen? Okay, let's see here. Okay, before that, let's go to drivetrain here and we put stop driving here. Okay, once the robot at the middle of the playground, we want the robot to stop from moving anywhere. Okay, so this is like a to assurance that the robot will stay there and doesn't move anywhere when it's already reaching the middle of the playground. All right, so let's click show here and click play buttons again. Let's see one more times. Okay, now you can see the robots like moving here and there. Okay, the same things. Okay, let's see, wait until it's finished, whether it's managed to go to the middle and stop or not. Okay, so far so good. Let's try with, okay. And almost at the end, the robot goes to there and finally the robot stop over there, this is what we want. And the robot is actually facing up again, which is the same position as when it started on the bottom left corner just now. Okay, so this is I could call this it's a perfect, this one is good, all right? So 10 is good. If you put 9, I believe that you cannot, stopping over there, but maybe not, facing up anymore. Okay, so we managed to finish up this challenge, all right? So this one, all right, for the challenge 1 and challenge number 2, you can do after this at home. You can try it out, okay, before I go to challenge number 2 for the second activity. The second activity is actually, we are going to crash some buildings, okay? So this is quite a fun activities that we can do, all right? So let's go to, this one is done, all right? So this is the full codes for this mission, all right? It's not very long, okay, but you need a little bit of understanding about the algorithms, okay? How do you want to make the coding in sequence, okay? All right, so here, okay, let's go to, I'm going to click at files, okay? If you want to, if you open this, if you do your project, if you want to save, you can go to file and you can also click on the save to your device, okay? It will save the coding, all right, inside your laptops or computer, all right, so that you can open it again as a reference to see again how you're coding, all right. So I'm going to click on the new blocks project here, and this one I'm going to discard for now because we're going to go to a new project here. And for this, we are going to use a new playground, all right? The new playground that we're going to use here is a castle crasher, okay? So the name is already like very, very bombastic there, okay? Castle crasher. So you can go to click on the show here and you can look at at your new playground here, okay? This is the top view, okay? So this one is the 3D view here. You can see there's a castle. Where's the castle? Castle in the middle. All right. There's like a watchtower at the end corner or each corner of the playground. Okay. Okay. So this one is the castle crasher projects. Okay. Activities. Okay. Where you need to crash all the buildings on this. Okay. On this playground. Okay. So how do you want to crash this? You can just let the robots to drive forward here. If you look at the position of the robots right now, it's already facing the middle, which is the tower in the middle. So you just crash until it falls. Okay, at least, all right, at least the top. Okay, for example, the roof, the yellow roof on top there is falling to the ground. Okay, fall to the white area here. At least that's what you can do. Okay, so make sure nothing, okay, we call it buildings and tower here. Make sure all of them like falling and the yellow roof is falling down as well. Okay, so then we can consider as everything has been crashed. All right. Okay, for challenge for this, all right, let's go back to here and look at the storm the castle here, which is actually okay, castle crasher playground.
Okay, so let's do level 1. Drive around the castle and knock over all 5 buildings by driving the robots into them. All right, which is a very simple. If you look at it, if you read the instruction again, it just crashed all the buildings. That's it. Okay, so what you can do here is you go to the VetSquad VR here. Okay, and go back here. Okay, you know that the robots is, let me show to the top view again here. Okay, all right, so you can see the robot is actually already facing the middle tower here. What you can do, you can just go straight. Okay, let the robot to go straight at maybe a certain distance here. Okay, you hide it first, and then I'm gonna make this a little bit bigger. Okay, let's go to drivetrain and grab this drive forward 4 blocks. Okay, so I'm going to start with 200 is too little. Okay, remember 200 millimeter is only from 1 grid to 1 grid. Okay, even though this playground doesn't have the grid anymore, but the distance is still the same. The size of this playground actually the same size as the grid map just now. Okay, so you know that 200 millimeter will only make your robot go to the front just a little bit distance. So here you can guess, from here you can guess how far actually your robot needs to go to crash the tower, the middle tower there, okay, the castle in the middle there. So for example, let's try with, remember 1800 is at the final to the very top of the playground. So our target is actually really in the middle. So maybe we can try to put 1000 for this. Okay, let's try to put 1000 millimeter. Okay, millimeter here, and then click the play buttons. Let's see the robots crash the tower. See that you can see actually 2 of the tower here. It's half of the castle have been crashed, and all the blocks have been fall over. Okay, which is what we want. But the two buildings in the middle here is still holding straight up. Okay, so we need to still bang this the castle in the middle here, right, to fall over. So here also, all right, in this coding also, we can, if you look at the coding right now, we don't actually set up any speed or velocity for our robot. Okay, unlike before, we put a certain velocity. Here, it's quite important for you to adjust the speed of the robot. Okay, there is some, at some point, you want the robots to be slow. At some point, you want the robots to be as fast as possible, which is 100%. Okay, so let's try with 100% speed to crash the castle in the middle. Okay, so now I'm gonna go to here. Let's go to set drive velocity. Don't forget to put it on top of the drive forward, because you don't want to drive and then you set the drive velocity. Make sure you set drive velocity first. Okay, to tell the robot first, hey robot, I want you to drive at 100 speed, for example, at the maximum speed possible. Okay, then you tell the robot to drive forward for 1000 mm. So let's see, does it make any difference or not? Click. Okay, this time with 100 speed. There you go. Okay, so actually the castle in the middle consists of it's a group of 4 tower. Okay, and after it's actually crashed the tower, you can see the castle actually separated to 4 different tower. All right. Okay, so 1 tower here is we fail to make it fall down. All right, so maybe what you can do here, maybe you can think a bit, maybe how about we just add a bit more distance here. Okay, for example, from 1000 here, I'm going to try with 1500. Okay, let's see what's going to be this time. There you go. This one much better. You can see that it crashed all the 4 tower in the middle, and all the 4 yellow roof fall to the ground. Okay, which is this. Let's try to play one more time. Reset first and change the angle camera. Okay, camera angles from this, and click the play buttons now. There you go. Okay, all right. So it's quite fast because we put the maximum speed. Okay, for the collision. All right, for the robots there. Okay, you can stop and reset. Okay, so you're done with the first one. So next, what you need to continue is you can only make the robots that going backwards, or maybe just going straight and then turning right to knock the buildings on the right side here. Okay, to make it fall. All right, as well. And then we can go straight to the bottom right corner tower. All right, which is the one that the tallest tower we have here. All right, the green one. And then go to the right side
okay, knocked over this short tower again. Tower. Okay, we have two short tower here on this playground. One is on the top right corner, and one on the top. Sorry, one in the bottom left corner. And then the last one you have is a short, another short tower, but just like the castle in the middle, it has it consists of four short tower, and they are put together in one place over there on the top left corner. Okay, so that one maybe you can try to hit it with 100 maximum speed as well. Okay, you can try with all the collision with 100 maximum speed and see what's going on and what's going to happen. Okay, and maybe if it doesn't work, try to change the speed or velocity of the robot. Okay, from time to time to check does it make any different result or not. Okay, okay. So from here, if you notice here, when you click at the robot is actually stopping here, and the angle of the robot, if the robot turning right, is actually can hit the tower on the right side, on the top right corner, one of the short tower that we have. Okay, so if you want to continue from here, you just what you can do, you just make the robot turn right. Okay, you go to the drivetrain section here, you make the robot to turn right. Don't forget to choose the turn right block that have a 90 degrees. Okay, don't choose the turn right only. If you choose the turn right only, which is these blocks, okay, you're gonna make your robot to keep turning around, okay, making a turning in circle. So we don't want that to happen. Okay, so let's use this again, turn right for 90 degrees, and then we just need to make the robot to drive forward again to hit the tower, the small tower on the top right corner. All right, so the distance again, you need to guess the distance here. This one is still in the middle as well, so let's try with 1000 as well. Okay, let's try with 1000 this time. All right, so drive forward 1000. Okay, let's try it out. Click the play buttons and go straight, turn right, and hit the tower. Yeah, there you go. You can see the right on the top right tower just now is basically knock over very fast and it's fall. All right, and then you can reverse a little bit. Okay, you can reverse here a little bit, maybe for 200 to 300. That's right. Okay, from here you can drive. Okay, there is no drive reverse or backwards in this section. Okay, so how to do? Okay, actually you can get the same blocks that you have here, which is drive forward for 200 millimeter, but you can actually click at the buttons forward here to change it to reverse. Okay, then it will reverse to the distance that you want. Okay, so just now I put to 300. You don't have to put a negative in this because this is already reversed. We already tell the robot it is reversed. Okay, so you just put a normal number here. So 300, a positive number. Okay, so let's see what's going on. What's happened if we make it reverse for 300 after crashing the wall on top right corner. Let's see there, and let's see whether it is enough or not to face the tallest tower at the bottom right corner here. Okay, so I think it's quite good. All right, so the robot just need to turn right again. Okay, turn right. We cannot use a loop block here. Okay, even though it's forward right, but there's one reverse. Okay, one thing is because there is one reverse blocks, so we cannot put them into one repeat loops. Yeah. Okay, because they are not the same thing. All of them are not the same, and the number for the degrees of for the distance also not the same. One is 1,500, another 1,000, another 300, and maybe next is maybe a different number. So you cannot put them into blocks, into a loop blocks. Okay, in the repeat blocks lah. Okay, so now turn right 90 degrees again to face the bottom right tower. Okay, right corner, and then you need to drive forward here. This time you drive forward, and let's see from this to down here. Remember that in the beginning we put 1,000 to 1,500. It managed to go to the top. I believe we can use the same number to go down again. So 1,500 here, and click play and see what happens. Okay, and there you go. All right, it hits the green tower at the bottom right corner here. So let's try again with the 3D view this time. There you go, straight up, then right there. Oh, sorry.
Okay, there you go. You can see the green towers now being crashed, right? But there's one still standing here. Actually, we can go forward a little bit more, okay, to push the green tower here, okay, one long stick here. So let's try again one more times. Okay, but this time I'm going to change the angle from the beginning. Okay, let's try to see. Okay, there you go. And there you go. Very good. And there you go. All right. Okay. All right. So it's very interesting to see this, that the blocks all are actually programmed, and it can interact with the robots. Hit the robot. It actually happens and act like the normal stuff in the real life, which is knock over by the robot, you're gonna fall down and it's gonna break or something. Okay. And here, all right, so we are done with this, but actually we're not done the mission. Okay, but I actually shows to you how to do the mission here. I believe I cannot show to you all of it here because it's gonna take a bit more time here. So you can actually continue to once it hits the green tower just now, you just need to reverse a little bit, turn right, and then crash this small tower at the bottom left corner of this playground. Okay, the same way as you do the other towers. And I believe the most challenging tower that you need to crash and make the yellow roof to fall down is the top left corner tower here, because one of the reasons here is the tower is short. Okay, so remember, the tower is short means the center of the gravity is very strong. Okay, so the center of gravity is in the middle. Okay, it's a bit difficult for it to trip and to fall. Okay, so you need a certain speed, maybe maximum speed. Maybe you can try with a different angle. Instead of you program the robots to hit it straight from the bottom here, maybe you can go to the right a bit below here, and you crash the tower from maybe in a diagonal angle. Okay, maybe from the bottom right corner a little bit. Okay, so because it doesn't, in the mission, it doesn't really mention that you are compulsory to hit the tower in a straight line. Okay, it doesn't say that in the mission, so you can think creatively on this and try to crash onto the tower, right, to make it fall over. Okay, okay, so the one that you can make fall is the yellow roof. Okay, I'm sorry, it's raining heavily right now in my place. Okay, so hopefully you guys can hear my voice still. Okay, so that's how actually one of the interesting project and activities that you can do here in the VEX Code VR. All right, so especially for those who doesn't have a physical robot, even if you have a physical robot, this coding is a little bit different than a normal Lego robotics. Okay, now we do have, but here we got a difference. How the blocks looks like is almost the same, but actually the name of the blocks, like drive forward, is a bit different from Scratch coding and also from Lego robotics code. Okay, blocks. Okay, so this is one of the website that you can learn programming as well. Okay, especially if you're new to programming in the coding. Okay, which is very encourageable for the smaller kids age. Okay, the middle school, especially if you're new, you also can try this. If you are really a beginner of the codings and you want to test the feels of how to program the code, how to program the robots to move around on a given place like this, on a playground or a stage, okay, on the screen. Okay, so I hope you can try this out. Okay, vr.vex.com. Okay, you can search on this, and okay, don't forget to go to our website here to go look, especially if you want to go to learn more about Lego robotics. Okay, Python's Scratch coding and much more. All right, other subjects as well. You can try reach us in one of the website that I showed you just now, which is we have a Mechology program. That one is as special for weekend. It's an online school. Okay, another one is the Lego EduCC Academy, which is our main website that you can look at what our academies actually do, and the courses that we have, okay, and such. All right. And also the last one is the Facebook page. Please follow our Facebook page and to see the latest
update about our activities, all right, throughout the year and the years coming. Okay. All right. So I think I'm gonna stop here. Thank you, everybody, for having me and for your patience as well to go through along with these lessons. All right. Terima If you have kasih any Encik question, Taufik. yep. Okay. Sekarang mari kita ke Yep. sesi Q&A. Kita Yep. ada soalan daripada Puan Rosita. Yep. Beliau Okay. bertanya, berapa lama ke untuk mahir dalam virtual robotik ni? Okay, berapa lama? Dia bergantung kepada umur student, umur students dan macam mana dia punya cepat tangkap ataupun tak. Okay, dan macam mana kita tak tahu benda tu, kita boleh cuba dia try software macam ni untuk coding. Okay, untuk especially sebab kita nak beli Lego, okay, mungkin a bit expensive, okay. So kita boleh secara budget macam ni pun ada, kita try walaupun dia virtual robots tapi codingnya is valid untuk actually coding program robot. Okay, so untuk ini jangka masanya usually kita ada level 1, level 2, alright. So untuk level 1 biasanya kita akan tengok sama ada student boleh ke tak follow along. Okay, untuk VET Code VR ni saya really recommend sebab dia sangat mudah, sebab dia punya blocks pun sangat straightforward, drive forward. Okay, it doesn't tak complicated dan rasanya mudah untuk student untuk ikut. Okay, untuk ni mungkin boleh cuba dengan VET Code dulu, alright, untuk tengok perkembangan. Lepas tu kita tengok sama ada student tu cepat atau ataupun slow untuk ikut follow along. Then this one is very according to age lah. Okay. Baiklah, Ada terima soalan? kasih sekali lagi kepada Encik Taufik di atas perkongsian begitu menarik. Semoga perkongsian daripada maklumat ini dapat memberikan kita ilmu atau pengetahuan yang baru. Jadi, kita akan jumpa selepas ini. Terima kasih. Baiklah para penonton,
Pejam celik dah masuk sesi yang terakhir pada hari ini. Tapi jangan risau, pada topik kali ini yang bertajuk Girls Can Code, di mana kita ada dua bunga panel, iaitu Nik Nurul Hajaratul Aswad binti Muhammad Zahari dan Siti Nur Najwa binti Wahi Indra daripada Jastro Robotic Academy. Hai. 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 Selamat petang dan selamat datang. Baiklah, untuk panel kita, mungkin panel kita boleh kenalkan serba sedikit tentang latar belakang, sebab adik-adik kita nak berkenalan lebih lanjut dengan panel kita pada hari ini. Okey, baiklah. Terima kasih diucapkan kepada MC. Okey, saya perkenalkan diri saya. Okey, nama saya Nino Hajaratul Aswad. Dah diperkenalkan je tadi kan? Okey, tapi lebih dikenali dengan bahasa sebagai teacher Hajar. Dan bersama dengan saya, teacher Najwa. Okey, kami merupakan robotic tutor di Jazzo Robotic Academy dan kebanyakan kami mengajar digital teknologi lah berkaitan dengan coding dan animation. Okey, mungkin teacher Najwa boleh perkenalkan diri juga. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Nama saya Teacher Najwa, saya panggil Teacher Najwa. Sama juga saya adalah tutor robotik seperti Teacher Hajar lah. Kami akan mengajar berkenaan dengan coding, design dan juga macam mana adik-adik nak conduct robot secara fizikal lah, sekiranya adik-adik attend kelas secara fizikal lah. Ada lagi Teacher Hajar? Okey, baiklah. Selamat datang. Teacher ucapkan kepada semua pelajar, mungkin ada cikgu-cikgu, mungkin ada di kalangan dewasa yang menyertai sesi Girls Can Code for today. Okey, kalau lelaki yang join pun tak ada masalah. Mungkin boleh belajar kan untuk adik-adik, untuk kakak-kakak ataupun untuk ibu bapa juga. Okey, jadi pada petang ini bersama dengan anda, saya Teacher Najwa dan Teacher Hajar, kita akan memperkenalkan kenapa dan apakah peluang yang ada untuk gadis-gadis cantik, gadis-gadis cantik yang kita panggil di dalam dunia coding ataupun dalam dunia digital teknologi. Okey, adakah ada tempat kita dan bagaimana kita untuk mulakan langkah yang pertama dalam bidang coding ini? Okey, jadi tanpa membuang masa, saya menjemput Teacher Najwa untuk memperkenalkan terlebih dahulu siapakah Jazzo dan di manakah sebenarnya kami berada. Disebut kan? Silakan Teacher Najwa. Okay, so sekarang nama company kita adalah Jazro Robotic Academy lah. Okay, di mana datangnya nama Jazro ni adalah Jaz daripada Jazari lah, iaitu daripada kita punya inventor iaitu Jazari lah, father of robotics. Dia lah orang cakap paling famous kan. Okay, zaman dulu susah tau tak nak cari teknologi start modern macam kita. Dia sangatlah susah, okay. So dia ni adalah mechanical engineering yang sangat mahir dan fasih lah dalam berkenaan menghasilkan barang-barang elektronik. Okay, dan dia juga ada menghasilkan buku ataupun kitab. Dulu kita panggil kitab, okay, buku iaitu ringkasan tentang teori dan amalan berguna daripada seni mekanikal lah. Okay, so dia daripada ditulis daripada dari segi bahasa Arab kan dulu kan, so dia translate kepada bahasa yang mudah difahami untuk yang lain juga. Okey, seterusnya robot tu kan, Jazro tu kan, RO iaitu daripada perkataan robot lah. Okey, so bila kita sambungkan ke semuanya, jadilah Jazro iaitu Jazro Academy institution lah. Okey, kita punya tempat adalah di Terengganu, iaitu Kerteh Kemaman Terengganu lah, berlocation di sana. Dan di sini juga kami bukan sahaja mengajar kelas secara online, tetapi kita juga ada mengajar secara physical juga. Okey. Dan kita ada masukkan sedikit berkenaan dengan STEM modul lah, iaitu Sains, Teknologi, Engineering dan Mathematics. Okay. Untungnya adik-adik attend Jazzo Robotic Academy ni is that korang boleh macam get to know more about dunia kita. Okay. Untung tahu sebab awak masih muda lagi, okay, awak dah tahu dah about dunia yang serba moden ni. Okay. So instead of kalau macam teacher dulu masa nak masuk you masa tengah barulah nak expose kan, but adik-adik semua dah untung dah, okay.
So in this time module juga kita include lah program, classes dan activities. Activities tu macam-macam lah, ada online dan juga ada physical lah. Dan itu saja. Okay, teacher teruskan lagi dengan teacher Hajar lah untuk sesi recording today. Okey, thank you Teacher Najwa. Memperkenalkan, kalau dengar Teacher Najwa cakap selain Terengganu tu, awak faham lah. Kami ni sebenarnya berasal daripada Terengganu, pure Terengganu, 100% daripada Terengganu. Okey, jadi bila dekat Terengganu, bila sebut Pusat Ketih Kemaman kan, mesti semua dah bayangkan kawasan pendastian oil and gas di bawah Petronas. So, sebelum kita mulakan sesi kita, pertama sekali saya nak minta semua yang menyaksikan live sekarang ni, cuba tutup mata anda sekejap dan bayangkan picture of engineer. Apakah wajah image yang anda bayangkan bila mana anda tutup mata anda? Okay, apakah image engineer tu? Adakah engineer tu macam saya? Ataupun engineer tu secantik macam Teacher Najwa? Atau mungkin sehandsome, tak ada yang lain Okay, kita ada berdua je. Okay, jadi cuba tutupkan dan buka balik mata. Okay, mungkin ada yang bayangkan engineer. Okay, saya tunjuk contoh Mungkin ada yang bayangkan seorang engineer yang berada di depan komputer, buat coding, hack kan. Kalau kita cerita hackers dan sebagainya. Okay, mungkin itu gambaran anda. Mungkin ada juga gambaran anda di mana engineer ini yang baiki mesin. Pasang, cabut, tanggal dan sebagainya. Itu mungkinlah ada yang berfikiran seperti itu. Mungkin ada yang bahagian bidang-bidang yang baik pulih ataupun maintenance, dia akan bayangkan seperti ini. Manakala yang paling famous lah, bila tutup mata je cakap pasal engineer, saya kerja engineer, oil and gas ke, offshore ke, mesti ada yang bayangkan tentang oil and gas. Akan tetapi untuk adik-adik semua, kalau lihat pada mechanical part ataupun kepada oil and gas, mungkinlah kita nampak kurang jelas sedikit. Tuju untuk wanita, untuk gadis-gadis, untuk girls. Adakah kita ada tempat di kawasan sana? Sebab dia memerlukan kadang-kadang tenaga kan. Orang kata labor work lah juga. Okey, berbanding dengan kerja-kerja yang bahagian digital. Sebab itulah hari ini ada satu sesi yang khusus untuk anda, untuk bagi tahu kepada anda semua, adik-adik semua, bahawa engineernya bukanlah apa yang anda nampak pada imagination anda sahaja. Engineer terlalu meluas. Even housewife pun adalah engineer. Kenapa kita panggil suri rumah itu adalah engineer? Sebab engineer adalah sebenarnya short form kepada seseorang yang menghasilkan sesuatu, dalam masa sama juga dia menyelesaikan sesuatu. Kalau tengok mak ayah kan, mak ayah kita mak lah kat rumah. Walaupun dia engineer oil and gas kat dapur, masak-masak kan, oil and gas cakap. Okey, tetapi macam mana nak memasak? Macam mana daripada mula-mula dia belajar masak sampai sekarang ni kan, pejam mata pun campak-campak kan, campak-campak style kan. Dah jadi satu masakan yang menyelerakan kan. So itu contohlah kan. Kalau Teacher Najwa memang pandai masak siapa-siapa yang berminat boleh request lah dengan Teacher Najwa nak makan apa. Macam kalau engineering housewife ni panggil domestic engineer kan Teacher Najwa? Domestic engineer. So jadi engineer ni, belajar engineer ni bukan sahaja perlukan tenaga yang kuat lah, maksudnya kan nak angkat besi, tak ada. Kita sekarang ni dah zaman-zaman digital. Zaman-zaman di mana kita dah guna robotic system, robotic advance. Di mana kita hanya gunakan adalah kemahiran coding. Sebab itulah banyak tempat yang luas untuk gadis-gadis, kanak-kanak perempuan di sana, untuk kaum wanita ini, untuk menceburi dunia engineering. Sebenarnya bukanlah faktor genetik yang menghadkan perempuan untuk masuk dalam dunia engineering, tetapi sebenarnya adalah faktor culture. Okey, jadi kita teruskan. Okey, jadi macam mana girls ini nak ceburi dunia engineering? Mungkin Teacher Najwa boleh jelaskan sikit part ni? Ya, kita ada first step, macam biasalah. Untuk perempuan, untuk attend dalam dunia engineering, antaranya adalah macam biasalah, awak kena belajar dululah. Okay, tak teacher, awak dah expose kan dengan LDR, okay? Kat situ, masa awak rendah, awak dah expose apa benda tu. Masa form 1 sampai form 3 kan, tak teacher kan, teacher ajar. Okay, masuk form 4, form 5, awak dah belajar fizik, okay, math dan sebagainya kan. Okay, yang itu memang awak kena score lah yang tu. Okay, matematik biasa awak kena score. Okay,
So after awak dah selesai dah bahagian science today, okay, bahagian cerita awak dah siap, okay, awak akan menjurus kepada matrix dan asasi lah. Ada juga tingkatan 6 kan? Okay, Diploma juga. Diploma juga. Mm-mm. Okay, so dekat situ sebenarnya awak boleh je masuk. Okay, as long as apa yang awak belajar masa sekolah menengah tu awak score. Okay? Okay. Lepas tu awak akan pilih lah untuk matrix macam biasa kita akan ada 3 modul, antaranya modul 1, 2 and 3 lah. Okay, for modul 1 and 2 kita hanya ada fizik. Untuk modul 1 semua adalah biologi, fizik dan chemistry. But for modul 2 kita hanya ada antara 2 je. Untuk modul 3 awak hanya belajar biologi dan chemistry. Dan modul 2 awak akan belajar chemistry ataupun fizik lah. Okay, but both of the module awak akan ada science computer. Okay? Okay. Okay. Sebab teacher Najwa dah cakap pasal sains komputer kan. Sebenarnya itulah yang kita nak bawakan pada petang ini. That's why kita kata girls can code. Sebab apa? Waktu awak zaman sekolah rendah, sekolah menengah ada subjek RBT, ada subjek ASK, itu dah menekankan tentang sains komputer actually. Jadi kalau anda rasa ada kemahiran dalam tu, jangan lepaskan peluang, jangan tutup langkah anda yang sebenarnya anda boleh pergi lebih jauh lagi. So adik-adik semua yang berminat dengan coding, sebenarnya coding ni sangat fun, sangat kreatif. It doesn't matter awak nak sambung further, mungkin nak jadi cikgu, mungkin nak jadi peguam, mungkin ada yang nak jadi askar, kan? Perempuan jadi askar pun boleh, tak ada masalah. Sebenarnya coding ini sangat membantu dalam kehidupan kita, which is nanti for the future kan, bila dah akan datang, everything will be handled by machine. So kalau kita tiada kemahiran coding tu sebenarnya, kita boleh terlepas segala peluang yang ada. Jadi petang ni kita nak cakap lah macam mana, adakah ada tempat untuk girls and then macam mana kita nak fit in. Saya faham kalau bahasa saya belajar dulu course engineering, kami ada 64 pelajar dalam satu batch, tapi hanya 3 sahaja perempuan dan selebihnya semua lelaki. Itu biasa dalam engineering. Tapi sebenarnya bolehkah kita fit in dalam situasi surrounding yang dipenuhi dengan lelaki sedangkan kita je yang perempuan? Dan apakah first step yang perlu kita jalankan? Okay. Jadi sebab teacher Najwa dah cakap pasal diploma, matrix dan semua ni kan. Teacher ambil asasi je. Teacher tak pasti sangat tentang matrix dengan diploma tu. Okay. Jadi yang penting sekali sebelum anda masuk ke dalam bidang teknologi, you guys should know apakah keperluan kita, dah keluar dah bahasa Terengganu dia. Apakah keperluan seorang perempuan ini di dalam wanita dalam satu teknologi. Okay, sebenarnya bila adanya wanita dalam bidang teknologi, kalau dulu teknologi ni memang dikuasai oleh kaum lelaki ya. Even zaman abad ke-15, abad ke-16 memang dikuasai oleh kaum lelaki. Tetapi kenapa makin tahun makin bertambahnya abad dan seterusnya, teknologi ni kita nampak dah peluang perempuan wanita di dalam teknologi. Pertama sekali adalah diversity yang mengeneratkan more revenue. Contohnya dulu, lelaki basuh baju kan. Saya tak ada racist gender dekat sini. Contohnya, banyakkan yang basuh baju dekat rumah adalah kaum wanita yang pergi sungai kan. Kalau kita cerita Melayu lama, pergi sungai basuh baju kan sambil menyanyi. Tak ada awak nampak lelaki yang pergi sungai basuh baju sambil menyanyi. Tak ada. So actually bila mana wanita involved in teknologi, maka banyak keperluan wanita seharian boleh di upgrade kan. Lifestyle upgrade. Sebab kita perempuan lebih memahami kita. Walaupun tak adalah sepenuhnya memahami kan. Tapi kita mengalami masalah yang sama setiap hari. Sebab kita sama wanita. Sebab itulah teknologi sangat perlukan wanita. Dan juga kan, ada juga bidang-bidang tertentu yang memerlukan wanita berbanding dengan lelaki. Dan macam mana pemikiran wanita dan lelaki ini berbeza. Jadi sebab itu, sebab kita tahu kan, dunia ini saling melengkapi. Kalau ada bumi, kita ada bulan. Kalau ada bulan, kita ada matahari. Kalau ada awak, ada saya. Macam tu kan. So sama jugalah dalam bidang teknologi. Di mana kita ada lelaki, kita perlu ada juga perempuan. Untuk memastikan teknologi kita tu dibina dengan sempurna dan mesra. Maksudnya boleh digunakan untuk lelaki dan boleh juga digunakan untuk perempuan. Dan satu lagi yang paling penting adalah kita perlukan lagi ramai tokoh-tokoh wanita dalam bidang teknologi. Nanti mungkin Teacher Najwa akan perkenalkan jugalah tokoh-tokoh wanita di luar negara
Ada nanti kita akan paparkan dekat slide ni. Teacher Najwa akan tunjukkan lah tokoh-tokoh wanita yang di luar negara. Dan teacher akan explainkan juga macam mana tokoh-tokoh wanita yang daripada Malaysia pula. Okay, so first of all, adakah ada tempat kita dalam dunia teknologi ni? Adakah girls ni be able to code? Did we can perform well as a man? Bolehkah kita ni hebat macam lelaki? Awak kena tahu, yang menciptakan coding yang pertama adalah perempuan. So kenapa kita tak boleh kan untuk ada dalam bidang computer science ataupun dalam bidang digital ni? Okay, first of all, you need to know, ini adalah daripada US lah. Saya ambil daripada US sebab dalam Malaysia kita agak ada sedikit kekeliruan data kat situ. So saya ambil yang dekat US. Okay, the latest one pada 2018 masih lagi dimajoritikan oleh lelaki dalam bidang computer science. Akan tetapi ini tak menentukan bahawa lelaki sahaja yang boleh mendominasikan dalam bidang-bidang computer science ni. Tapi sebab apa? Sebab kita dah dihadkan kepada culture bahawa okay, engineer lelaki. Waktu nak sambung degree pun engineer ni lah ramai lelaki je, tak ramai perempuan. Sebab kita tak nak ada mentality tu. So don't think about that. Just further as you think you able to excel in that field. Selagi mana awak rasa awak boleh masuk dalam engineering, awak minat, awak ada passion dalam bidang engineering, just further. Ignore je apa yang orang cakap, as long as you ada minat dan you ada passion dalam bidang tersebut. Okay, so kita nak cakap pasal computer science petani, about the coding itself. Sebab itu memerlukan kepada creative thinking. Awak tak perlukan tenaga, awak tak perlu angkat komputer. Tak perlulah coding, tak perlu angkat komputer. Awak letak je komputer kat situ, awak coding je. Tak memerlukan tenaga yang besar. Cuma awak perlukan, brilliant idea lah. Okay. So berkenaan dengan dalam Malaysia, sekarang ni yang terlibat dalam bidang teknologi hanyalah 26.7% sahaja adalah daripada kaum perempuan. Kita tak sampai separuh pun ya. Tapi sebenarnya ini adalah prestasi yang sangat tinggi. Berbanding dengan 2006 hanyalah 17% sahaja. So now kita dah growing up. Dah ramai dah kan. Dah semua ramai dah sedar yang bahawa ada tempat untuk wanita dalam bidang teknologi ni. Okay. So this actually words lah from one of role model in tech. Di mana ramai yang minat. Kalau kita lihat sekolah rendah, kalau sekolah rendah ni mungkin untuk cikgu-cikgu lah, untuk perhatian cikgu-cikgu, untuk perhatian ibu bapa, bahawa ramai je gadis-gadis yang kanak-kanak perempuan yang minat dalam bidang sains ni, dalam bidang teknologi. Akan tetapi bila masuk dalam middle school, percentage tu akan jadi drop. Sebab apa? Sebab mentality, culture juga menyatakan bahawa perempuan tak perlu belajar tinggi, duduk kat rumah je. Nanti duduk kat rumah juga jadi isteri rumah. No, as long as you want to have a career, just further je. Lihat kat sekarang ni sekarang ramai kan. Kalau program ni pun di bawah MDEC kan. Kalau lihat barisan-barisan MDEC pun ramai kawan-kawan wanita yang mendominasi. So jangan rasa tiada tempat untuk wanita, jangan rasa tiada peluang pekerjaan untuk wanita dalam bidang teknologi ni. Okay. So adakah kita boleh masuk dalam bidang teknologi ni? Mungkin Teacher Najwa akan perkenalkan lah. Kita ada, kalau comparison memang macam ni lah. Saya bagi comparison memang macam ni. Kalau awak belajar memang macam ni. Waktu dalam dunia pekerjaan pun memang macam ni. Tetapi why not you guys lah yang akan menjadikan half-half nanti. 50 dan 50. Okay. So mungkin Teacher Najwa boleh perkenalkan lah tokoh-tokoh yang ada. Dan tokoh-tokoh wanita ya disebut. Teacher Najwa? Okay. So untuk kita punya model, kita banyak tau. Kalau awak tengok kat sini, kita banyak kaum perempuan. So awak jangan risau. Memang kalau awak tengok kat universiti ramai kan. Asal engineering je mesti lelaki. Asal engineering je mesti lelaki. But don't worry, actually the first one yang create coding ni sebenarnya perempuan. Kita lah perempuan macam complicated sikit kan. So lelaki tak nak faham tak kita ajar. So coding macam tu lah. Okay, coding ni dia taklah susah tapi awak kena belajar. So itulah. Okay, so macam Shirley Sandberg dia CEO Meta Platform. Meta Platform ni macam more kepada yang create Facebook lah. Facebook. Okay. Lepas tu kita ada Vita Alam Shah. Okay, SpaceX Aerospace lah. Okay, lepas tu kita Erin Tigwe, iaitu Director Product Management YouTube. Dia lah orang cakap akan management untuk YouTube. Dan juga kita ada Willie Dai, iaitu co-founder of Marvel Technology. Okay. So this
model role, okay, awak jadikan dia sebagai model role untuk awak more interested involving dalam dunia teknologi ni lah. Okay, teknologi ni sangat meluas tau. Awak tak semestinya awak kena belajar coding. Okay, awak kena mahir juga data analysis kan. Teknologi writing, cakap apa lagi teknologi apa ni, drawing kan. Drawing juga adalah teknologi juga. Bila awak belajar nanti dekat universiti, awak akan belajar AutoCAD, semua tu lah. Okay, so cuba ambil yang role model ini sebagai satu untuk awak mencuburi bidang-bidang tersebut. Jangan takut and jangan risau. Macam bila awak sama juga, tak kisahlah awak ambil civil engineering ke ataupun awak belajar macam quality control kan. Tiba-tiba cakap quality control. Juga awak akan involve banyak awak punya teknologi. Sebab apa? Sebab bila awak masuk dunia tak kisahlah apa-apa pun, industri, awak akan banyak handle macam mana nak buat Excel, macam mana awak nak buat apa lagi, video dan sebagainya. Itu juga melibatkan banyak awak guna komputer punya parts kan. Okay, so that's why try, tak kisahlah apa, okay, try to involve and cuba mencuburi bidang-bidang yang dapat memberi manfaat kepada kita jugalah. Okay, sebab kita sekarang ni dunia makin maju tau. Dunia kita makin berubah. Makin lama makin berubah. Sekarang macam ni, akan datang macam mana? Maybe sekarang teacher pakai baju t-shirt biasa. But akan datang maybe teacher pakai baju transformer. Iron Man lah. Iron Man. Iron Man kan? Iron Man. Tiba-tiba je teacher tukar pakai baju Iron Girl. Tak ada dah Iron Man jadi Iron Girl dah. Kan? So, try. Cuba involve, dan kalau macam ada setengah orang macam, saya takutlah nak masuk engineering teacher atau complicated. No, cuba try. Sometimes ada orang tak boleh nak go. Sometimes ada boleh go. But kalau awak tak boleh nak go, cuba awak commit dengan kawan-kawan sekali. Okay, try to. And then kalau awak sangat-sangat tak boleh nak go, barulah awak fikir 2-3 kali baru awak give up. But try don't lah, sebab dunia kita, kerja kita tak ada yang senang, tak ada yang mudah. Mati susah betul tak Caca? Mati pun susah, okay? Okay, so tak ada yang mudah kat dunia kita. Macam tu lah. Okay, lagi? Baik, start. Okay, betul lah yang teacher dah cakap kan. Tiada yang mudah dalam hidup ni. Awak ambil lah bidang sekalipun. Even dah jadi housewife pun tiada yang mudah. Sebab itulah perlukan skill dan sebagainya. That's why, girls, learn now. If you interest in engineering, mungkin awak minat dalam computer science, awak minat dalam animation, awak minat dalam simulation, designing dan sebagainya, awak dah boleh start sekarang dengan coding. Kalau lihat tadi kan, daripada siapa yang dah pernah sertai daripada awal, ada program MYDIGITALMAKER Fair, dan program ini pun akan berjalan sampai hari 13 kan, 13 November. Jadi book peluang anda semua, adik-adik semua yang manis-manis, book peluang anda semua belajar dalam bidang digital, sebab peluang dalam bidang digital ni sangat luas. Terlalu luas. Awak nak masuk bagaimana pun boleh, tak ada masalah. Even awak nak jadi peguam pun, awak akan terlibat juga secara tidak langsung dalam dunia digital. Contohnya awak nak pertahankan, tiba cakap pasal peguam kan, kita random memang totally random. Okay, kalau awak nak pertahankan awak punya defendant kan, okay, defendant dan sebagainya kan, awak nak pertahankan awak punya klien. So awak kena tahu sekiranya klien awak terlibat dalam kes-kes yang berkaitan dengan digital. So awak kena ada pengetahuan digital juga. So tiada secara tidak langsung memang akan terlibat juga dalam pengetahuan teknologi. So kenapa kita akan mulakan dengan codes? Tadi saya cakap kan, pertama adalah sebab kerana peluang pekerjaan yang sangat luas dan dia tidak memerlukan tenaga. Dan yang ketiga adalah coding ini dia memerlukan kreatif and dia sangat fun. Okay, memanglah awak nampak ada cakap stres belajar coding dan sebagainya. Tak ada apa yang kita belajar tak stres, semua stres. Tetapi bila mana awak berjaya createkan something dan awak tahu dia akan bagi benefit kepada, bukan sahaja kepada diri awak tetapi seluruh masyarakat, awak akan rasa satu kebahagiaan yang suka cakap satu kata, orang yang menerima, orang yang memberi itu lebih bahagia berbanding dengan orang yang menerima sebenarnya. Okay. Jadi ini adalah tokoh dua negara lah. Mungkin ada yang kenal, mungkin ada yang tak pernah tahu. Kalau Sherry Sandberg tu sebenarnya dia daripada bidang bisnes, tetapi dia terlibat dalam digital. Meta tu kan adalah digital platform. Okay, so kita pergi. Yang Marvel Technology tu bukan Marvel Studio ya. Ini Marvel Technology adalah semiconductor. Sebelum saya terlupa nak mention kan.
semiconductor teknologi di mana semiconductornya digunakan dalam Apple, Sony, ada dalam Google juga, ada juga dalam BMW menggunakan semiconductor ni, chip lah, semiconductor daripada Marvel Technology. So actually this lady, this woman, toko kita, model kita ni dah sampai net profit dia 1.6 bilion. So see, business kan, business semiconductor, tak adalah kalau kita cakap beta platform tak cakap lah. Kalau dunia digital ni profit saya sangat tinggi. Tapi kalau kita lihat pada produk-produk elektronik ni, boleh reach up to 1.6 bilion per month. Cuba bayangkanlah kalau satu tahun dia buat berapa. So okay. So kita pergi balik mula kepada tokoh-tokoh model kita yang dekat Malaysia. Sebenarnya ramai. Actually ada 200 individu. Kalau ikutkanlah yang ada latest one pun banyak. Tapi saya ambil yang 4 ni je lah. Okay. Yang pertama adalah Shala. Okay, ini sebenarnya founder The Center of Applied Data Science. So siapa yang pernah dengar CATS, ini adalah sebenarnya the founder lah, salah seorang founder untuk CATS, The Center Applied Data Science. Okay, apakah data science ni? Dia related kepada computer science jugalah. Siapa yang berminat dengan data analyst dan sebagainya, awak boleh pergilah cari tentang apa itu maksudnya CATS. Apakah itu data science sebenarnya. Tapi semua ni memang berkait dengan coding ya. Semua yang kita cakap petang ni semua berkait dengan coding. Okay, so the next is Florenstein. Okay, ia ada analytical engineer dekat NASA. Memang dia kerja kat NASA as an electrical engineer. Mostly dia akan handle bahagian micro satellite controller. Susah nak sebut dia. Micro satellite controller ataupun nano micro lah, microscope. Okay. So dia sebagai electrical engineer dah lama dah. Dia dah salah seorang daripada warga Johor lah. Yang pergi ke sana. Siapa-siapa yang warga Johor ni boleh up sikit saya kan dekat dalam komen. Mungkin anda pula nanti penapis Florenstein dekat NASA nanti. Kenapa kita kena ada kerja dekat luar negara? Sebab apa? Sebab bila mana kita bekerja dengan company-company yang hebat di luar negara, kita boleh bawa ilmu-ilmu tersebut bawa ke Malaysia untuk kita upgradekan teknologi-teknologi yang ada dekat Malaysia. Okey, seterusnya yang ni dah memang familiar, ni dah lama dah sebenarnya. Kita ada Dr. Wan Datuk Amani ataupun Dr. Amani lah, lebih dikenali sebagai Dr. Amani. Merupakan dia tidak bekerja dengan NASA ya, untuk pengetahuan semua dia tak bekerja dengan NASA. Tetapi dia pernah menjadi seorang ketua dalam projek bersama dengan NASA lah, iaitu nano satelit. Okey, dan sebenarnya projek ni banyak je dikenali oleh gaduan-gaduan lain di luar negara. Tapi kita ada jugalah pada Malaysia yang menjadi ketua untuk nano satelit projek ni. Okay, the last one is kita ada juga ini pun berkaitan dengan NASA juga. Saya tahu kenapa saya semua habis kat NASA je petang ni. Okay, berkaitan dengan NASA juga, iaitu Prof. Madya, Dr. Nur Adilika. Okay, Adilika ni sebenarnya adalah young scientist di mana dia berjaya menemukan lohong hitam di angkasa menggunakan ilmu fizik lah. Bercakap pasal fizik kan. Fizik ni bukan awak kira kelajuan kereta je. Bukan awak kira momentum kan, tembak-tembak kan, projectile dan sebagainya, tak lah. Okey, tapi fizik ini banyak melibatkan engineer. Mana-mana bidang engineer memang ada kaitan dengan fizik. Okey, dan ada yang tanya. Dah ada yang tanya dekat ruangan chat. Mungkin ada yang tanya. Kita beritahu teruslah. Biasanya soalan saya komen. So kalau saya tak ambil fizik, teacher, saya ambil sains biasa sahaja, boleh ke saya masuk dalam bidang teknologi? Yes, 100% yes. Sebab apa yang awak ambil dekat SPM sekarang ni tak menentukan segalanya. Macam tu. Ya betul, result dia menentukan segalanya. Sebab daripada situ awak akan sambung dekat asasi dan sebagainya. Tetapi bukanlah as a stop point untuk awak. Tak ada. Awak masih lagi boleh continue. Awak boleh sambung lagi diploma. Awak boleh ambil degree. Awak boleh belajar lebih lagi. Awak boleh ambil persijilan. Kalau awak tak mampu untuk ambil diploma, awak boleh ambil persijilan. Kemahiran terlebih dahulu. Masuk diploma dan boleh further kepada degree and master and so on lah. Mungkin awak jadi PhD kan, dipanggil sebagai Prof. Madya. Okay. Jadi bagi yang ambil sains, ada subjek biologi, ada subjek chemistry, ada subjek fizik, don't worry, awak boleh belajar. Awak boleh belajar lagi. Walaupun sekarang dah SPM kan, yang akan ambil SPM bulan 1 nanti, don't worry, just continue apa yang awak tengah ambil sekarang ni. And if you ada minat dengan computer science, kalau computer science tak perlu ada related dengan fizik ya, awak boleh terus further sebab dia perlukan kemahiran coding. Kemahiran coding lah, mostly computer science. So kalau awak minat coding, boleh terus further kepada computer science ataupun IT lah. Okey, jadi kenapa saya ambil dasar petang ni sebenarnya nak menunjukkan bahawa kalau kita ada Dr. Wan Datuk Amani, Prof. Madya dengan Madam Florenstein, okey, sebenarnya mereka ni banyak mengadakan program-program wawancara, perkongsian di Malaysia kan.
banyak mengendali projek-projek daripada pelajar-pelajar mahasiswa-mahasiswa di kat Malaysia ni untuk hasilkan projek-projek yang hebat. Yang mana projek-projek itu boleh membantu meningkatkan sektor teknologi dekat dalam Malaysia ni. So if you want to be like them, start now. Don't waste your time. If awak dah minat, teruskan. Tak perlu tunggu dekat sekolah, awak dah boleh explore dekat YouTube. Sebab sekarang ni teknologi dah di hujung jari kan. Kita guna ayat biasa dalam karangan bahasa Melayu dekat Teacher Najwa. Okey. Jadi cari sekarang apa yang awak minat. Sebab engineering ni terlalu meluas. Okey. Mungkin Teacher Najwa boleh perkenalkan lah. Mungkin untuk mereka yang nak first step kan, nak belajar coding ni. Tapi tak ada duit. Teacher, kadang kena keluarkan duit. So mungkin Teacher Najwa boleh bantulah macam mana nak perkenalkan platform-platform yang ada untuk mereka ni. Okay, so ini kita ada macam untuk beginner lah, untuk awak semua, untuk adik semua, untuk beginner lah. Okay, kita ada untuk Scratch. Teacher rasa ramai yang dah biasa dengan Scratch ni kan. Kalau teacher jaga kelas kan, kalau teacher jaga kelas sekolah ke, mesti cikgu kata ni macam Scratch ke kan. Teacher rasa Scratch mesti dah ramai familiar, iaitu create your game and animasi here, di mana awak akan letak coding, awak akan letak background semualah, animation, so barulah simulation tu bergerak. Okay. Untuk our off-code pula, okay, our off-code ni more kepada macam game juga, tapi dia more fun. Okay, sangat fun sebab awak hanya masuk coding, lepas masuk coding awak tekan play, dia more kepada games lah. Okay. Best code. Okay, untuk best code kita akan control your robot without purchase it. Okay. Untuk yang ni, dia sama juga macam our off-code. Tetapi bezanya dia taklah berwarna-warni macam our off-code kan cajar. Dia more kepada macam robot dia. Sangat plain, sangat kosong. Tapi okeynya sebab awak boleh conduct robot tu menggunakan coding. Okay, seterusnya adalah Tinkercad. Okay, Tinkercad ni sama macam kita buat drawings, designs dan sebagainya lah. Okay, dekat situ awak boleh create macam-macam, antaranya rumah ke, okay, kucing ke, ikutlah kreativiti awak. Kucing boleh hidup tak Teacher Najwa? Kucing tak boleh hidup. Kucing boleh duduk macam keras macam tu je. Okay, ada juga, okay, Tinkercad tu awak guna boleh tukar kepada Minecraft. Bentuk Minecraft pun boleh kan Teacher ada. Betul. Boleh tukar pada bentuk Minecraft, okay. Setelah awak selesai design semua tu, okay, awak boleh tukar kepada bentuk Minecraft dan juga walk free, iaitu build your own system with free simulation lah. Okay, sama je macam Tinkercad lah. Okay, so semua ni awak boleh refer secara online dan free je. So untuk adik-adik yang macam mungkin dalam sekolah rendah awak tak belajar lagi coding, awak tak cuba, maybe teacher tahu dah, okay, maybe dah belajar, tapi awak nak more advance, okay, awak boleh cari this kind of apps lah, Scratch, Visual C, Backcode, Tinkercad dan sebagainya untuk awak lebih advance dalam coding. Okay, so jangan buang masa. Jangan buang masa, awak boleh je sambil awak bermain, sambil itulah awak belajar. Okay, sebab kita nak belajar ni tak bolehlah macam stress-stress kan dia ajar. Kita kena sambil main tu, kita kena sambil belajar sambil main. Belajar sambil main, baru fun. Kalau main belajar je, bosan. Awak kena ada rasa happy. Kalau kita belajar dalam keadaan stress, kita akan cepat stop. Kita akan cepat give up. Kita akan cepat quit kan. Sebenarnya banyak lagi peluang akan datang. Sebenarnya kita boleh je cuba, sebab kita terlalu fikirkan stress tu and we not enjoy it. Belajar coding awak kena enjoy. So buat sesuatu yang boleh menggembirakan awak. Contohnya kalau awak minat game, awak fokuskan coding dekat Scratch. Kalau awak minat design ni, siapa yang suka melukis tu kan, siapa yang tengah lukis teacher ajar ke Teacher Najwa tu kan, awak boleh masuk kepada Tinkercad, designkan 3D sebab awak suka melukis. Dan dekat design 3D ni, awak bukan sahaja melukis, awak juga boleh letak coding. Itu the best part. So kalau siapa yang minat robot, saya suka nampak robot bergerak-gerak lah teacher. Saya tak suka lah buat game ni tak minat game bagus. Saya tak minat game. Okay, so minat kepada robot, awak boleh guna VS Code. So VS Code ni awak akan nampak lah pergerakan robot. Awak nak belajar robot ni, nak guna sensor robot tu macam mana.
And then kalau minat kepada game, awak suka main je. Awak tak suka kod-kod sangat ni, tak suka bina game. Awak suka main game. So why not you main game menggunakan coding? Macam tu. Betul. Awak guna out of code. Sebab sambil-sambil awak bermain, permainan dia menggunakan coding. Mission-mission ni semua menggunakan coding. So dia nampak fun lah. Lebih menarik untuk ibu bapa atau cikgu-cikgu kat luar sana, untuk awak of code ni dah boleh bermula daripada usia 5 tahun ya. 5 tahun dah boleh, kalau mereka dah pandai baca, dah boleh mulakan dengan awak of code coding. So kalau pandai baca 2 tahun boleh kat teacher. Saya tak pasti, tapi kena ada bantuan daripada Maya. Tapi pastikan dia pandai membaca English lah. Bahasa Melayu pun ada. Bahasa language lain pun ada. Ya, Indon pun ada. Yes, betul. Ada banyak bahasa. So boleh ikut mana bahasa. Kalau anak anda pandai Jerman, boleh pasang bahasa Jerman. Tiada masalah. Dutch kan? Okay. So kalau minat kepada coding lah, teacher saya macam kat question ni macam beginner sangat je, saya advance, saya bijak macam tu kan. Kena yakin kita bijak tau. Perempuan ni bijak. Tiba kan. Okay, bijak. So kita nak upgrade sikit. Awak boleh pergi kepada Walkwe, awak boleh menghasilkan coding-coding IoT. Siapa yang minat dengan IoT ataupun mungkin cikgu-cikgu yang nak mengajar pelajar-pelajar di sekolah, boleh guna platform Walkwe. The best thing of this all platform, dia tak perlu bayar. Dia free je, percuma. Tetapi yang penting awak kena ada satu perkara yang paling penting adalah awak kena ada email. So tanpa email awak tak boleh nak login. Betul. Awak of code boleh, tapi kalau macam VS Code, Tinkercad, Walkwe, awak perlukan email untuk awak masuk dan awak nak simpan coding tu, awak nak download coding tu, ia memerlukan email lah. Okay, so sebab teacher Najwa dah kenalkan, saya tunjukkanlah platform dia tu macam mana. Okay, kalau lihat dekat sini, saya ada nampakkan skrin saya kan. Saya swipe macam tu. Okay, so kalau lihat dekat sini, pertama sekali kita ada Scratch. Okay, macam teacher Najwa cakap, dia adalah animation. Teacher Najwa nak karakter mana teacher Najwa? Karakter? Dia bukanlah Spider. Bukanlah Spider. Okay, mungkin teacher Najwa nak pilih apa teacher Najwa? Animal dan animal. Oh, ada pun. Okay. Animal lah, animal. Teacher Najwa suka yang cute-cute. Teacher Najwa kan. Okay. Okay, ambil yang ni yang dot tu DOT. Macam mana kak? DOT? Bawah kerat. Ni alamak comel sangat ni. Okay. Okay, so dekat animation Scratch ni, the best thing is Scratch, awak boleh letak pelbagai jenis karakter. Ini untuk karakter lah. Tapi kalau macam awak rasa saya boleh melukis lah teacher, awak boleh pen. Awak lukis je karakter awak. Siapa yang ada drawing pad, awak boleh guna drawing pad untuk melukis dekat sini. And then awak boleh flipkan dia, tak ada masalah. Kalau macam teacher lah, teacher sangat kreatif teacher sangat pandai melukis. So teacher lukislah sikit dekat sini. Teacher pandai lukis orang lidi je sebenarnya hakikatnya. So kalau buat orang lidi kan, ini je teacher mampu lukis. Ini je. Ini yang lukisan teacher yang paling cantik lah. Yang pernah teacher buat lah. Okay. So ini awak dah siap dah karakter awak satu. So nampak tak orang lidi teacher dah keluar dekat sini. So kalau contohnya orang lidi teacher nak bergerak lagi kan, teacher tunjuk sikit-sikit je. Kita tunjuk semua platform ni sikit-sikit je. Kalau tunjuk semua sampai malam lah. Kena request sikit lah. Sesi kita sampai malam. Okay. So kalau kita nak gerakkan tangan dia kan, kita boleh duplicate je kan. Kita gerakkan tangan dia. So kita padam sikit. Padam sikit tangan dia ni. Dan kita lah sambung lukis. Kita buat tangan dia macam tu. Macam tu kan. Minta maaf lah orang lidi dia mampu. Okay, nampak tak? So karakter dia ni boleh berubah. Okay, macam mana? Okay, saya tengok sini, nampak tak? So tangan dia ni, okay, macam tu. So kalau nak lambai kan, buat high kan, kita duplicate lagi. Kita tangan dia ni, kita padam balik. Melukis lah, tiba-tiba melukis petang ni kan. Siapa yang minat dengan Scratch tu, awak boleh just search Scratch. Tulis je Scratch, dia akan keluar. Sebab yang ni semua boleh search je dekat Google. Okay. Juga boleh download kalau awak berminat. Iya, betul. Nak download pun dapat tak dia melambai kat situ. So awak boleh ciptakan karakter awak ni melambai-lambai. Nak buat perayaan kiss boleh lah, tapi tak pandai. So tak apalah. Siapa yang tengah try tu boleh. Okay, so sama jugalah. Kalau awak ambil karakter dekat dalam Scratch ni, dia boleh berlari. Nampak tak? Teacher Najwa sukalah ni kata-kata macam ni. Kalau dia berjalan lah macam dia, nampak tak? Dia akan berjalan. So macam mana coding dia Teacher Najwa? Mungkin Teacher Najwa nak bagi tahu special sikit apa coding, special coding tentang Scratch ni. Okay. Untuk coding dia kita guna block punya coding lah. Awak drag je. Tarik-tarik, kita ada motion, look, sound, event. Okay, tapi awak kena letak satu benda iaitu sebelum awak start kena letak satu benda iaitu when click green
green flag tu. Kalau awak tak letak when click green flag tu, maka tak gerak lah. Apa je animasi lah. So dekat situ kita ada banyak. Okay. More share, maybe move dan start lah. Okay. Nampak bila teacher hajar tekan coding tersebut. Okay. Kita punya karakter kita bergerak ke depan. Okay. But kita kena tambah satu lagi iaitu nut kostum lah. Nut kostum barulah. Nampak tak? Kaki dia bergerak. Nampak tak? So comel kan? Pusing-pusing joget macam tu, betul tak? Okay. Sebab itu awak kena letak when klik green flag barulah barulah awak barulah awak punya animasi itu bergerak. Okay, tapi coding ini hanya diaplikasikan kepada karakter dot ni je. Okay, kepada karakter dot ni je. Kalau awak nak letak kepada coding kepada animasi lain, karakter lain, awak kena klik dulu macam teacher ajar klik, atau awak copy ataupun awak boleh copy, letakkan, awak applykan dia. Boleh tak teacher ajar? Kalau tak, proceed je macam tu. Tak masuk ni. Dia ni nak juga kita buat. Tak apa. Okay, kita buat je. Sabotaj ni. Okay, awak boleh je masuk seperti teacher ajar buat ni lah. Okay, ada forever punya blog. Kita dah tahu forever. Macam mana forever ni maksudnya pergerakan kita tak akan berhenti. Bila kita tekan je button start tu, dia akan sentiasa bergerak. Okay? Akan sentiasa bergerak. Sebab dia forever. Nampak tak? Macam nak pukul orang dah macam tu kan. Nak pukul orang dah kan. Okay? Risau dia je. Risau dia je. Orang lady dah macam takut dah kan. Tak ada rambut je, okay? Okay, so itulah sedikit coding. Tapi coding ini hanya untuk pride tu je lah untuk orang ini saja. Okay? Awak boleh juga tambah background. Awak boleh tambah background sekiranya awak nak. Okay? Kat sini kita ada banyak background. See, kita ada colourful titi, ada bedroom. Maybe boleh ambil teacher pun tak tahu nak ambil yang mana ni. Nampak comel sangat semua. Bolehlah ambil yang mana-mana je. Dekat sini awak juga boleh tambah background. Okay, dan background ni awak boleh tukar-tukarkan juga sekiranya awak nak. Tapi kalau yang tu panjang sikit lah nak tak coding semua kan. Okay, so macam tu lah. So karakter dia yang penting karakter dia ni every time awak nak gerak, banyak kali dia ulang kan, okay, kena letak when adanya green flag. Okay, dan setiap coding awak jangan ingat tau, coding yang awak apply ni semua ada, semua aplikasi untuk semua karakter tak, dia untuk satu karakter je. Okay, kalau untuk nak gerakkan coding yang karakter lain, awak kena buat coding yang sendiri untuk dia seorang je. Sebab kenapa dia ataupun pencipta ni buat macam ni, sebab maybe awak nak create game. Satu karakter tu nak tangkap bola, satu lagi nak halang bola. Okay, so sebab itu dia akan cakap dia coding dia berpisah supaya setiap orang akan ada aktiviti yang berbeza. Betul. Okay, nampak tak? Teacher Najwa dah explain jelas dah tentang Scratch ni. Siapa yang minat animation, siapa yang suka buat komik kan, dia tahu ramai sekarang ni yang dah umur 10 tahun, 11 tahun dah buat komik sendiri. So kalau daripada awak buat komik sahaja, 2D, drawing sahaja, why not awak masukkan dia jadikan animation dekat dalam Scratch ni, and then you can create your own short movie kan, short story kan, hanya menggunakan coding. So nampak tak kelebihan dia dekat situ? Okay, itu untuk Scratch. Kita pergi seterusnya kepada Hour of Code. Ni bahasa Melayu ya. Okay, so dekat Hour of Code ni dia ada banyak, ada majlis tari menari ni 2019 punya. Sebab kita tahulah kenapa menari dengan alien ni. Okay, so kita ada pelbagai jenis game dekat sini. Kalau lihat dekat sini kan, dekat code spot ni, ini untuk kat tadika boleh ya. Untuk tadika, untuk kanak-kanak boleh, tak ada masalah. Okay, kalau untuk lightboard ni better adalah install dekat dalam phone. Dia ada application Android dia lah, ada game dia. Tapi semua ini, game ini menggunakan coding. Sebagaimana anda lihat dekat sebelah sini, kalau saya scroll bawah ni kan, nampak tak coding-coding ni sama macam Scratch. Okay, tapi dia lebih menarik sebab
dibagi mission daripada awak untuk awak selesaikan misi tersebut. Bila awak selesai dengan misi tersebut, coding tu akan pergi kepada next level sampailah siap. So biasanya banyaklah, kalau awak nak tengok lagi memang ada yang untuk pelbagai bahasa. Kalau nak tengok yang bahasa Inggeris, kalau nak paling banyak adalah in English lah. Kita ada code monkey, kita ada beratus-ratus coding, game coding lah. Bermain sambil belajar. Siapa yang minat Minecraft boleh Minecraft boleh try dengan Minecraft ni. Kita ada Minecraft juga. Kita ada Disney, siapa yang minat dengan Disney. Kita ada Mona, kita ada Anna Elsa, kita ada Rapunzel dan pelbagainya lah. Minecraft kan. Banyak. Tak tahu nak cakap macam mana sebab terlalu banyak. Tak nak explain. Mario pun ada kan Caca? Ya, Mario pun ada. NASA pun ada. Tu cakap NASA kan. NASA pun ada kat sini. Siapa rasa nak jadi astronaut kan? Boleh lah try game ni. Untuk umur 11 hingga 13 tahun. Tapi tak juga Teacher Najwa sebenarnya. Kadang-kadang darjah 1 pun boleh je. As long as awak faham dia minta apa. As long as awak boleh faham lah dia bagi tahu apa, dia akan apa instruction dia dan sebagainya. So you can try. Tak perlu tengok pada usia ni, awak try je ambil. Kalau awak rasa kalau ada adik-adik sekarang ni, girls, you kalau umur 7 tahun, 8 tahun, try je Hour of Code. Memang best. Dia memang for sure lah 100% memang best. Sebab dia game, animation yang cantik, sangat-sangat cantik. Dan awak boleh main coding nak kasi. Dia akan bagi tahu step by step. Macam mana nak buat. Okay, so this one is for Hour of Code. Banyak sangat kalau teacher nak scroll bawah ni. Ada teacher aja. Angry Bird ada tapi sebab banyak sangat kan. Kita lupa dah. Minecraft je banyak ni Angry Bird pun ada. Siapa yang suka main Angry Bird tu mungkin boleh tahu saya dekat ruang komen kan. Saya suka main Angry Bird teacher. Boleh bagi tahu. Minecraft lah paling ramai. Minecraft, Roblox Studio pun adalah coding tapi Roblox Studio agak advance lah untuk beginner. So that's why teacher tak perkenalkan Roblox pada petang ni. Roblox agak kalau awak nak melukis design tak ada masalah, tapi bila awak dah start dengan coding is quite difficult lah untuk awak semua. Okay, ada banyak teacher tak jumpa lah kalau teacher scroll ni memang sampai malam ni. Memang sampai malam ni lah. Memang takkan habis. Kita ada jumpa Flappy Bird lah. Tak jumpa lah Angry Bird. Jumpa Flappy Bird. Ni Mario macam teacher Najwa cakap tadi ada Mario. Ni Angry Bird. Dah jumpa dah Angry Bird. Asyik ada gambar Mark Zuckerberg lagi belakang ni. Ada Anna Elsa dan sebagainya lah. Kalau school ni tak apalah. Teacher tak school sampai bawah lah. Minta maaf ya. Awak boleh school sendiri. Awak boleh school sendiri Awak cari je Hour of Code and then learn. Tulis perkataan learn. Belajar. Learn. Learn. Okay, Hour of Code learn. Yes, betul. Now terus jumpa yang ni. Okay, the next is Teacher Najwa lah. Kita bagi Teacher Najwa pula lah. Teacher Najwa nak explain tentang VS Code. Ini best walaupun dia plain macam yang tadi, tapi dia best. Okay, Teacher Najwa. Okay. So dekat situ kita ada sama je macam Scratch. Tapi awak kena pergi dekat Open Select Playground. Select Playground dekat sini kita ada banyak. Okay, kita ada Art Canvas, Crasher, Coral Reef. Banyak lah. Okay, paling teacher suka adalah bawah sekali iaitu Maze, wall maze. Tapi yang ni susah sikit coding dia. Coding dia agak susah lah sebab dia kena sense in front dulu macam nak gerak. Lepas tu bila dia nampak border kat depan baru dia turn left ataupun turn right. Okay, so first thing aku kena letak when started. Okay, when started tu lah barulah dia bergerak. Barulah bila tekan play barulah dia akan bergerak lah. Lepas tu kena letak drive forward. Okay, lepas tu bila kita sensing. Okay, kat situ ada sensing kan. Okay, kat sensing ada border dekat depan barulah kita akan turn left or turn right lah. Okay, untuk test ni untuk yang untuk yang VS Code ni. Okay, first kalau awak lah untuk yang beginner, okay, teacher suggest untuk awak better untuk guna playground Coral Reef. Okay, Coral Reef ni dia macam game-game je. Okay, Coral Reef mudah sikit. Okay, sebab Coral Reef dia macam ni, bila awak collect all the rubbish in the ocean, okay, barulah dia akan macam berapa kilo dapat trash collector. Ocean tu sampah tu berapa kilo dan sekiranya awak berjaya kutip lebih berat lagi better.
Okay. Lepas habis collect all the rubbish ataupun trash dalam ni, awak akan dapat sertifikat. Awak akan dapat sertifikat. Okay, sertifikat tu awak boleh download dan awak boleh print out lah di mana awak telah pun berjaya selesaikan VR code untuk coding ini. Okay. So dekat sini dia banyak feature. Okay, dia ada drivetrain, motion dan untuk dengannya adalah pergerakan depan belakang. Pergerakan kita lah depan, forward, backward, turn left dan turn right lah. Okay, kalau look, kita ada macam pen down, okay. Pen down, kita ada buat lukisan dan sebagainya lah. Dekat bawah robot tu sebenarnya, dia ada pen. Okay. And then dekat situ kita boleh tukarkan warna apa yang awak suka. Warna biru ke, warna red, hitam dan sebagainya. And kalau awak nak buat warna-warni pun boleh sebenarnya. Okay, sebab VS Code ni bukan saja awak belajar coding tapi juga awak belajar cara awak nak melukis. Okay, sebab itu dia ada pen down dekat bawah loop tu lah. Okay. Betul-betul. So kita ada operation juga dan juga variables. Variables ni biasanya untuk macam core dan waktu dengannya. Okay, so dekat situ tu kita ada front eye detect. Front eye detect. Okay, lepas tu kita boleh tukar pada blue ataupun front eye near object. Okay, dia akan turn left ataupun turn right lah. Okay, so bergantung kepada awak punya all the coding yang awak letak ni sebenarnya bergantung kepada awak punya creativity. Okay, so ini nampak tak? Get certificate. Dekat situ dia ada get certificate. Okay, lepas awak selesai all the coding, awak boleh dapat certificate. Letak je nama awak, lepas tu generate certificate lah. Contohnya teacher Najwa kan. Okay, awak boleh generate certificate dan dia ada hashtag. Okay, kat situ kilogram itu berapa kilo awak berjaya mendapat untuk apa ni? Untuk Coral Reef punya coding ni. Kita boleh save kat situ. Okay, so kita boleh post-it balik. Post-it lagi, kita kat sini awak boleh cakap explore banyak benda. Okay, banyak semua awak boleh explore. Awak jangan risau. Okay, kalau awak tak tahu ataupun apa-apalah, awak boleh je dekat YouTube ataupun awak boleh tekan refer mana-mana sebab Teacher Teacher dia ada tutorial macam mana awak nak selesaikan back code ataupun gunakan face code ni lah. Okay? Yes, betul. Okay. Betul dekat YouTube. Sekarang ni platform YouTube banyak sangat untuk ajar. Awak cari je, tulis je VEX code ataupun kalau awak nak buat hour of code kan. Kadang-kadang hour of code ni dia tak bagi fully guidance. So awak kena tengok juga dekat YouTube ada contoh macam mana nak buat coding tersebut. Sebab sometimes same mission they have a different coding. Contohnya kan kawan awak buat coding A, style A, awak buat coding style B tapi still both coding boleh achieve the mission. Itu adalah bergantung kepada skill masing-masing. Sebab itu kita bagi coding ini dia bergantung kepada kemahiran. Macam teacher boleh build transformer. Contoh tak build lagi. Teacher boleh build a transformer. Tapi mungkin transformer teacher jadi macam Bumblebee. Bumblebee yang minum tu yang warna kuning kan. Macam warna kuning macam tu kan. Tapi mungkin teacher Najwa kalau buat kan tu jadi macam Iron Man. So walaupun kita berdua mahir dalam coding tapi tak semestinya output ataupun outcome tu akan sama. Sama juga walaupun sekarang ni kita ada wanita yang sedang menceburilah bidang-bidang teknologi, tak semestinya outcome awak nanti sama dengan mereka. So that's why kita masih lagi perlukan anda semua. Jadi jangan pernah awak tak apalah perempuan lain yang menyertai bidang-bidang teknologi ni saya tak perlu kot, saya jadi doktor lah, jadi nurse lah. Boleh juga, tak ada masalah. Tu bagus juga bukan cakap tak bagus Maksudnya kalau awak minat dalam bidang teknologi, bidang engineering atau bidang digital, don't close your own passion lah. Awak teruskan je, further je. Sebab walaupun awak masuk dalam bidang yang sama, tak semestinya outcome yang awak hasilkan sama dengan orang lain. Sebab kita ada pemikiran yang berbeza.
Itulah cara dia. Sebab tu kita ada taste yang berbeza. Kita punya taste pun berbeza kan. Macam Cici suka warna hitam, macam Cici Najwa suka warna-warni. Nampak tak? Kita beza dah. Okay. So itu adalah untuk VEX kot. Mungkin pergerakan kita orang sama tapi coding yang dihasilkan adalah berbeza. Okay, so now kita pergi kepada Tinkercad. Untuk yang minat dengan design pula kan, kita pergi kat Tinkercad. Uish, nampak teacher punya hasil kat sini. Okay, Tinkercad ni sebenarnya dia ada banyak. Dia bukan sahaja 3D design, dia ada juga circuit. Untuk yang beginner untuk circuit ni bolehlah try kat sini. Siapa yang nak try dengan code blocks pun boleh, tak ada masalah. Okay, so kalau 3D design, awak boleh masuk kat 3D design. Tinkercad ni dia guna email guna email awak. Just log in guna your personal account. Kalau cikgu-cikgu boleh create kelas dekat Tinkercad ni, boleh create your own class. So bagi pelajar-pelajar tu boleh bagi code kelas lah untuk cikgu-cikgu. Okay, so dekat design ni awak boleh create macam-macam. Saya tak tahu kenapa ada banyak-banyak sangat ni. Ada creator, ada board dan sebagainya kan. Awak boleh create juga electronic component dekat dalam 3D design ni. Ini sebenarnya kerja-kerja yang tak berapa nak siap lagi. Tak apa. Okay, so awak boleh create your own design. Simple saja, kita ambil yang board lah. Ambil yang dah siap lah. Tak boleh tunjuk yang tak siap kan. Itu tak teacher Najwa. Okay. Betul. Okay, so kalau Tinkercad ni nampak tak? Sebenarnya ini adalah bentuk-bentuk yang teacher tambah lah. Masukkan daripada petak, bulat dan sebagainya. Ini pun awak boleh juga refer dekat YouTube jugalah. Dia ada contoh dekat sana. Macam mana nak belajar. Kalau nak belajar lebih detail, mungkin nak teacher saya nak belajar tapi saya nak cikgu yang cantik. Yes, awak boleh masuk Jazo, awak belajar dengan teacher Najwa. Jangan risau. Okay, so sama juga dekat sini. Kita ada bentuk-bentuk design. Siapa yang minat melukis nampak tahu. Awak boleh nampak tempat duduk dan sebagainya. Dia taklah smooth seperti AutoCAD. Kalau awak pergi kepada level yang advance, AutoCAD, SolidWorks dan sebagainya kan. Visual Studio dan sebagainya, yang itu lebih advance lah. Tapi as for beginner step, you can start with the Tinkercad. Awak boleh mulakan design awak dengan Tinkercad. Even macam ni pun bagi teacher, kalau awak umur 8 tahun, 9 tahun ni memang hebat lah. Teacher dulu lukis awal lidi sampai sekarang. Betul. Sampai Kita sekarang. lukis dekat buku nota sekolah je kan. Itulah. Buku kosong. Lukis kat hujung-hujung kertas tu kan. Kami buat awal lidi tu bergerak, berlari, lompat-lompat dan sebagainya. Betul. Itu je lah kreatif waktu sekolah. Tapi awak pun semua, awak dah ada digital platform yang percuma. So jangan buang peluang awak. Sebab peluang awak untuk awak semua ni terlalu luas. Awak dah boleh start your own career sekarang ni dah. Ramai yang bekerja walaupun tengah sekolah sekarang ni, ramai yang bekerja. Tapi secara remote lah, maksudnya awak bekerja secara online dekat rumah sahaja dan bekerja mengikut waktu awak sendiri, flexible time. Okay, so bercakap pasal design tadi, cakap teacher tunjuk kan ada 3D design circuit and then kita ada code blocks. Macam mana code blocks ni? Teacher tunjuklah sikit kan, code nak tengok kan. Okay, siapa yang boleh tu boleh search je Tinkercad, boleh masuk je Tinkercad tu. Guna personal account and then use your Gmail account lah. Dia tak nak bagi masuk lah. Alamak. Tak boleh lah nak masuk. Mungkin sebab teacher punya ni dia limited edition sikit, so tak boleh masuk. Konon kan. Okay, so tadi kalau awak melukis, awak lukis guna your hand. Sekarang ni kita guna coding. You create your design using coding. So apa yang teacher hasilkan dekat sini, teacher play lah sikit bagi yang tunjuk. Tapi lagi teacher nak tunjuk kan hasil teacher kan. So teacher buat apa ni? Cuba kita tengok apa yang teacher hasilkan. So ini sebenarnya teacher hasilkan design tapi menggunakan coding. So kalau awak minat nak belajar coding, awak boleh try lah. So siapa boleh teka apa teacher buat ni? Dia dah keluar sikit-sikit tu. tu. Imposter. Imposter kan. Dah mati dah imposter ni. Mati dah. Okay, so ini adalah contoh lah coding yang teacher buat Among Us lah. So dia guna coding bukan teacher lukis tau. Teacher guna coding. So bila awak guna coding, hasil dia lebih cantik berbanding dengan awak lukis dengan tangan lah. So that's why sebenarnya walaupun you become a designer, if you excel in coding, your arts, your hasil design awak tu akan lebih cantik dan lebih smooth dan lebih cepat. Kalau awak buat dengan tangan, awak kena adjust sizing je lah, kena guna Shopkey dan sebagainya. Ni tak perlu, awak guna coding je. Tu pun tarik letak je. Tukar warna, adjust warna, pilih petak apa teacher nak letak, bentuk apa. Dan bila awak play je, awak dah bernampak dah bentuk dia macam mana. So this nice thing lah untuk awak belajar. Okay, so ini adalah 3D design. Okay, let me change. Cantik lah 3D design ni saja. Itulah kalau nak belajar boleh join Jazo. Siapa nak belajar dengan teacher Hajar boleh join. Boleh join Siapa nak jadi imposter ke, siapa yang nak buat banyak-banyak kan. Nak buat satu scene lah. Boleh, tak ada masalah. Kita guna coding je. Lagi cepat.
Siapa rasa tangan dia shaky-shaky kan? Kalau macam teacher tak boleh melukis sebab tangan teacher shaky-shaky sikit kan. So teacher guna coding lah. But still my arts tu kan, teacher punya hasil tu cantik kan. Nampak tak? Macam tu Teacher ada lah. boleh print ke kalau kita dah siap semua ni? Yes, that's the good question lah. Okay, yes, kita boleh print Awak boleh print, awak boleh transformkan dia kepada STL file dan awak boleh print kan menggunakan 3D printing. Itu the best thing lah. Maksudnya awak buat ni kan, bukan buat saja, awak boleh printkan dia juga. So bolehlah awak nampak hasilnya nanti macam mana. Okay. Tapi sampai ke bawah-bawah dah teacher tersub dia. Mesti ada. Okay dah. Okay, so ini adalah untuk 3 card. So you guys bolehlah try nak tengok kat 3 card kan. Okay, so kita ada 3 lah. Kita ada design, kita ada circuit dan kita ada code blocks. Tapi teacher nak fokuskan dekat code blocks kat sini. Design circuit ni boleh je, tak ada masalah. Okay, so the next, mungkin teacher Najwa nak tambah dekat circuit ni? Okay, dekat circuit tu, dekat situ kita guna coding kan teacher ajar. Okay, so dekat situ, dekat situ. Okay, dekat sini awak ada banyak juga features. Awak ada Arduino, awak ada LED, awak ada buzzer, awak ada apa lagi teacher ni servo dan sebagainya lah. Okay. So teacher buka lah. Di loading. Okay, tahu. Lekat. Okay. Saya awak minat kan, awak kata Allah saya tak mampulah nak beli barang-barang ni teacher. Saya masih budak-budak kan. Okay. So awak boleh buka 3 card ni. Pasal awak ambil je features dekat sini. Dekat sini. Features dekat sini. Okay. Kita ada banyak features kat sini. Kita ada microbit, kita ada Arduino, ada switch kat sini. So each switch kat sini pun dia ada fungsi-fungsi yang tertentu lah. But how, lepas awak macam mana awak nak, okay lepas awak dah pasang macam mana awak nak gerakkan dia kan, macam mana awak nak bagi dia berfungsi macam yang awak nak. Okay, kalau yang itu awak boleh pergi dekat coding. Dekat coding ni barulah, okay, coding tu barulah awak tengok dia pasang-pasang coding tu, awak apply, lepas tu awak tekan start simulation. Barulah awak punya features kat sini bergerak, okay, ataupun berfungsi. Awak nampak tak? Dekat sini kita punya USB, okay, dipasang. Okay, so dia akan bergerak lah. Okay, lepas tu dekat situ, awak boleh tengok kat situ LED di kita pun menyala. Okay, so bezanya dekat 3D dengan ni 3D kita kena tak coding, kita tak perlu tak coding. Yang tu kita mau kepada lukisan, design, okay, macam nak lukis muka kita hajar pun boleh kan. Tak payahlah takut dapat pelik. Okay, untuk circuit ni pula special dia, awak tak payah lukis, awak letak, awak pasang-pasang, okay. Lepas tu awak letak coding, kita tekan coding, lepas tu awak tekan start simulation, barulah awak punya simulation tu bergerak, ataupun barulah awak punya elektronik yang awak cuba nak create ni bergerak. Contohnya servo dan sebagainya lah. Tapi kalau awak nak refer tutorial dia macam mana, awak boleh Google ataupun awak boleh tengok dekat YouTube. Okay, sebab kalau awak Google banyak sangat, awak banyak sebenarnya boleh belajar macam mana nak coding, macam mana nak macam mana awak nak buat sesuatu itu mengikut awak punya Creativity. Okay. So sekiranya sekiranya awak dah beli dah barang-barang ni. Okay, awak dah beli Arduino, awak dah beli servo dan sebagainya lah. Okay, lepas awak dah beli, awak boleh sebenarnya supply dekat awak punya barang-barang ataupun elektronik yang awak beli tu, supply ke coding dia. Okay, budak-budak masih blank ni, tapi tak apa. Kalau macam nak lebih tahu lebih lanjut lagi, awak boleh tengok kat YouTube. Tapi saya bagi tahu sikit. Okay, function circuit ni adalah awak nak tengok jadi tak kalau awak letak coding tu, lepas awak supply, awak punya coding ni jadi tak sebenarnya, awak punya creation ni jadi tak actually. Okay, tiba-tiba je jadi. If it work, okay,
awak boleh beli barang-barang yang beli Okay, awak boleh beli, awak minta dengan ayah awak lah. Okay, ayah saya nak belajar. Pandai teacher dah. Pasal teacher dah jual. Betul. Ayah, saya nak belajar kan. Saya nak belajar benda ni. Jadi boleh tak ayah tu belikan barang-barang ni kan. Okay, so awak boleh sebenarnya lepas awak beli equipment yang telah pun awak cipta ataupun awak dah create ni. Okay, lepas tu awak cuba masukkan USB ataupun awak cuba masukkan coding ke dalam Arduino tersebut. Okay, awak masukkan coding, lepas tu bila dia berjaya, awak cuba run, awak cuba hidupkan ataupun cuba awak run, dia akan menjadi ataupun dia akan work lah the way yang awak telah set up secara simulasi ataupun awak set up dekat awak punya laptop. Dia akan mengikut apa yang cakap teacher dah, teacher dah selesai. Mengikut kreativiti kan? Kreativiti kan? Mengikut, dia akan bergerak the way yang awak dah set up dah masa dekat laptop setting. awak. Setting dekat awak punya laptop awak. So actually sebenarnya dia boleh menjimatkan lah. Instead of awak try beli dulu, awak try buat satu sistem complete, cantik dan elok dan berfungsi bagus, baru boleh beli komponen-komponen yang bersesuaian. Maksudnya awak tahu berapa resistor saya perlukan untuk sistem ni, berapa LED yang saya perlukan. Contohnya kalau teacher tak letak resistor dekat sini kan, it's will notice to you teacher stop jap, teacher akan tunjuk. Kalau teacher tak letak resistor dekat sini, kita terus je direct negatif dengan positif kepada resistor. Ambil suami, teacher cantikkan sikit. Tak nampak kan? Macam tu kan. Okay, teacher pergi positif dan negatif direct Okay, awak akan tengok dekat sini. Teacher start simulation. Awak akan nampak ada tanda serbu macam ni. Nampak tak? So sebenarnya dia akan bagi tahu dekat awak sebenarnya kat sini adalah kalau awak buat dekat dekat secara fizikal, LED awak tu akan terbakar sebab terlebih volten. That's why kita perlukan resistor. So daripada sini, daripada simulation ni awak boleh tahulah sama ada sesuai ke tak. Perlukan letak resistor ni banyak ke sikit. Kalau letak banyak sangat resistor kan, ada satu hal pula, nampak tak? Dia akan naik sini. Cak nampak tak dia beritahu? Dia beritahu dia beritahu dia main dengan teacher hari ni. Okay, dia beritahu yang bahawa current terlalu tinggi, dapat tak tu? Dia beritahu current terlalu tinggi. So awak kena letak resistor. So bila awak letak resistor, so tanda serbu ni tak akan keluar dah lah. So that's much more better lah. Okay, this is what I mentioned. So untuk kod kan, untuk kod tadi, kalau awak buat coding blocks, nak masukkan, nak upload ke dalam Arduino yang awak dah beli, awak boleh changekan blocks ni kepada blocks plus types. So just copy and paste di coding, awak uploadkan ke dalam Arduino. Ataupun kalau awak guna, tapi kalau sebut platform-platform lain macam tak familiar, macam Python boleh lah, Python. Tapi Python tak guna C++, Python guna Python. Tapi awak boleh guna coding Python dalam Arduino. So ini saya contoh lah, biasanya guna Arduino. Kalau Raspberry Pi kita guna ni. Okay, so bila cakap pasal Raspberry Pi kan, pada Python teacher dah sebut dah tinggi-tinggi macam kan. So macam teacher apa ni? Okay, so ini adalah untuk Tinkercad. Awak belajar subjek RBT semua belajar subjek RBT ataupun di ESK awak ada belajar ni. Okay, let me close this one first. Okay, so kalau awak nak belajar untuk kelas, mungkin awak tengok dekat dalam buku-buku teks awak ada litan-litan yang dah disediakan. Awak nak try tapi awak tak ada barang tu dan awak tak perlu purchase pun. Awak boleh guna simulation online ni sahaja. However, bila mana dia percuma, bila mana dia senang untuk digunakan, maka dia ada limitation dia jugalah. Tak semuanya kita boleh buat menggunakan Tinkercad. So bila mana awak nak upgrade sistem awak dah habis dah level beginner ni, dah masuk level intermediate dah. Awak nak pergi kepada lebih tinggi, awak boleh jump tu pada Walkwe yang Teacher Najwa perkenalkan tadi. Kita pergi kepada Walkwe. Nama dia memang rare sikit. Okay, Walkwe. Dekat Walkwe ni awak boleh gunakan your email lah. So ini adalah untuk advance, di mana coding dia no longer coding blocks. You are using the coding writing. So awak boleh guna sama ada C++ ataupun Python. Okay. Bagi yang mungkin yang sekarang ni dah ada belajar guna Raspberry Pi dan sebagainya, Raspberry Pi jangan risau sebab Python awak boleh masukkan dalam bentuk block coding. Tetapi kalau Arduino dia tak ada dalam bentuk block coding kecuali dalam Tinkercad sahaja. So kalau awak download dia punya platform untuk uploadkan the coding dalam Arduino, awak masih memerlukan writing coding. So itu masih belum lagi dihasilkan. Mungkin yang join live kita hari ni kan, yang join live kita petang ni, mungkin awak-awak semua yang akan join, yang akan sertai computer science, bidang-bidang computer science, awak yang akan ciptakan pula coding C++ ni ke dalam bentuk block coding dan lebih advance. Why not kan? Teacher sangat yakin
Sebab awak semua ada exposure awal, awak semua bijak, generasi sekarang ni akan datang sangat-sangat bijak. Dan I'm really believe on that. Dan awak lah yang akan menyambung lagi. Kenapa kita kena ada dalam computer science ni? Sebab kita nak jadikan semua teknologi ni lebih mudah untuk difahami. Teknologi ni dia bukan untuk menyusahkan kehidupan kita. Teknologi ni adalah untuk memudahkan kehidupan kita, untuk menyatu padukan kita. Tiba-tiba kan? Untuk menyatu padukan kita. Betul lah. Menyatu padukan kita. So bila kita makin zaman makin berubah, maka kena berubah jugalah dari segi kita punya teknologi. Okey, kita contohlah satu kan. Okey, ini contoh game di mana kita boleh scorekan game lah. Okey, teacher. Kat sini kita bersama juga masa tiga cat. Awak boleh score game. Apa tak? Awak boleh score game Apa tak? Game over, your score is 1. Dia ada game lah, awak boleh quit game. Dia ada sound macam biasa, sama juga macam tiga cat, but it's more advanced sebab awak guna writing coding. So it's quite difficult sikit lah untuk yang intermediate level lah. Untuk beginner dia susah banyak. Dia susah banyak. Tapi jangan risau, you will achieve on this level. Walaupun dah sekolah menengah, jangan risau sebab ada yang tingkatan 3 I'm not really sure. Tingkatan 3 dah boleh create coding menggunakan JavaScript. Bagi teacher macam advance lah sebab tak ada dalam syllabus awak, tak ada dalam syllabus IBT tu kan, ASK kan. JavaScript ni mudah sebenarnya, mudah kan. Teacher cakap mudah daripada level teacher lah. Kalau tak adalah teacher cakap dari segi pelajar sekolah tu agaklah sukar, tapi maksudnya kalau teacher rasa mudah, awak semua akan rasa lagi mudah bagi teacher. Sebab teacher exposure kepada coding macam teacher Najwa juga kan. Kita kenal coding bila? Teacher Najwa kenal coding bila teacher Najwa? Masa teacher umur 18 tahun. Teacher kenal coding samalah juga dengan teacher Najwa 18 tahun. 18 tahun. Teacher tak kenal coding. Teacher tengok Martian tu je. Cerita Martian, cerita hackers kan 1010. Itu ke coding. Teacher fikir coding itu adalah 1010 tu. Hakikatnya itu adalah sebalik coding. Coding yang sebenarnya macam ni, kita boleh baca dia. Tapi di sebalik coding memanglah di 1010 lah, bahasa komputer kan. Komputer tahu 10 je, dia tak tahu benda lain. So macam mana kita nak interpret 10 tu, kita interpretkan ke dalam bentuk coding lah. Nampak tak? Kami dah kenal waktu umur 18. Adik-adik semua dah kenal, mungkin ada yang 7 tahun yang sedang menyaksikan live sekarang ni kan. Kalau 7 tahun angkat tangan sikit, saya macam tu kan. Okay. Mungkin ada yang 8 tahun, mungkin ada 9 tahun. Dah kenal coding. So I'm pretty sure that you will excel more than me, more than Teacher Hajar and then more than Teacher Najwa. And then we really hope that kita memang nak awak lagi hebat daripada kami. Tolonglah hebat daripada kami. Macam tu kan Teacher Najwa? Tolonglah hebat daripada kami. Tolonglah hebat daripada kami. Macam tu. Okay, so this actually what we lah. So kalau ada soalan, adik-adik teacher pun dah bagi tahu tadi kan. Kalau ada soalan atau tak faham ataupun minta teacher explain lebih dalam sikit lah mengenai platform yang teacher tunjuk ni, boleh ajukan di ruangan komen, jangan risau. Kita akan bacalah, kita akan lihat komen-komen ataupun soalan-soalan yang ada lah. Okay. Memandangkan masa kita pun tak telah berbaki banyak petang ni. Sekejap cakap dah 1 jam lebih dah. Adik-adik semua dah bersama dengan teacher. Dah banyak dah awak belajar hari ni. Dah ramai dah awak kenal. Jadikan role model yang kami tunjukkan tadi sebagai role model anda semualah. Belajar kenali mereka. Nak jadi seperti mereka. Tak ada. Nak menjadi lebih hebat daripada mereka, anda kenali mereka terlebih dahulu. Saya nak cakap awak semua kena jadi lebih hebat daripada mereka. Sebab mereka pun kalau saya pergi sharing lah daripada Dr. Amani, sharing daripada Dr. Prof. Madia Jadika tadi, dan juga saya pernah pergi yang Syarala juga. So mereka banyakkan bercakap bagi tahu please be jadi lagi hebat daripada mereka lah. Dia akan beritahu macam tu, sentiasa beritahu macam tu, jadilah lebih hebat daripada kami. So you can grow women career ni lagi bigger lah. So akan nampak tempat wanita dalam bidang teknologi ni sangat besar. Jangan hadkan awak punya perjalanan awak semualah. Okay, so kita ada 5 platform ni. Kalau ada soalan boleh ajukan before kita we end our session for kita ni. Sekejap je Teacher Najwa. Mungkin Teacher Najwa ada nak tambah ke pesanan-pesanan daripada Teacher Najwa? Cuma teacher mengharapkanlah untuk mungkin dalam umur-umur dalam sekolah rendah kan, bayar siapa, teacher tak ada adik. Okay,
So cubalah awak cuba kalau awak nak macam teacher tahu masa sekolah rendah ni maybe awak tak expose lagi dah kot dengan coding semua kan. Okay, kalau yang teacher Haji tunjuk ni dia more kepada writing, okay. Tapi untuk adik-adik yang masih lagi muda-muda, yang masih kecil-kecil kan nak belajar coding tapi saya juga nak buat simulation semua. Okay, awak cuba try buka Scratch, buka HOT, awak upload VR code, back code dan teacher cat lah. Okay, sebab awak dah tak dulu teacher nak belajar, nak main lukis-lukis sama animasi kan. Teacher ada satu buku nota sekolah kosong, teacher lukis, teacher buat komik sendiri, buat ayat sendiri. Tak ada simulation pun tu dulu. Okay, dulu teacher tak ada laptop lagi, teacher ada komputer buruk-buruk. Buruk-buruk, PC buruk-buruk je ada Itu kan. kira hebat dah tu kalau ada PC tu. Kan. Okay. Teacher pun tak familiar lagi dengan Scratch masa umur teacher berapa 5 tahun. Scratch kan. pun tak wujud lagi teacher. Teacher pun tak kan Scratch pun tak wujud lagi. Okay. So masa ni lah awak nak daripada teacher, daripada awak lukis dekat buku nota kosong tu, cuba awak explore Scratch, HOT. Sebab apa tau, paling best ni HOT adalah HOT lah, teacher paling best. Sebab awak sambil belajar boleh main game. Kan? Betul. Okay. So dekat situ awak dah tahu dah sedikit berkenaan dengan coding. Okay. So nak ikutkan kalau awak nak ikutkan kalau berbanding dengan dunia teacher dulu tak ada. Sampai tua menengah pun tak ada. Teacher pun tak familiar lagi sebab teacher pun tak cuba nak explore. Dia cuba tak tahu lagi benda-benda ni wujud. Tak tahu dia wujud. Yes, betul. Tak tahu dia wujud. Okay, lepas teacher masuk Jazro lah. Okay. Baru teacher tahu dia wujud sebenarnya. Okay. Kan. Okay. So kalau extend so join lah Jazro. Join lah Jazro. Ataupun kalau kita tengok ke cubalah explore. Betul. Okay. Jadi betul lah yang teacher dah cakap. Tapi sebabnya waktu kami peluang pun tak banyak, maka kami pun tak dapat exposure ya. Sorry. Okay. Exposure yang banyak. Dah terasa-rasa dah teacher. Semangat dah cakap ni. Okay. So sebab awak ni dapat exposure yang banyak, sebab peluang kerja yang banyak dan peluang pekerjaan yang tinggi. Yang career yang tinggi, lebih tinggi. Maksudnya awak tak boleh nak fikir untuk kerja pada satu level sahaja. Awak kena upgrade your career growth lah. Awak kena ada career growth. Maksudnya takkan kerja dekat satu tempat je. Macam contohnya teacher kan. Teacher takkan jadi teacher ajar je takkan. Nanti tahun depan dekat MYDIGITALMAKER, join MYDIGITALMAKER Fair. Maybe tahun depan mungkin teacher Hajar dah jadi Doktor Hajar. Baru tahu kita tahu kan. Itu kita panggil dia career growth. Orang kata penambahbaikan dari segi pekerjaan kita. Sama jugalah sebab tu awak kena belajar coding daripada awal. Sebab coding ni bukan sahaja untuk masuk ke dalam computer science adik-adik yang cantik semua, tetapi adalah untuk menghasilkan minda yang lebih kreatif. Sebab kami dulu kreatifnya kami adalah daripada segi membaca dan bermain. Zaman anda adalah zaman digital. So anda sepatutnya lebih kreatif daripada kami. Sebab awak nampak kami dulu kalau orang cakap kereta terbang kan, kami bayanglah kereta kami bayang kereta kancil tu yang terbang. Kereta Myvi tu yang terbang. Kami tak boleh bayangkan kereta macam Tesla, BMW, GTR, Nissan Skyline dan sebagainya. Best pula sebut nama kereta-kereta mahal tu. Okay. Jadi awak akan bayangkan lebih hebat macam Transformer dan sebagainya. Awak akan bayangkan kereta macam tu yang terbang. Tapi untuk kami, waktu usia anda semua, kami bayangkan kereta Myvi tu je yang terbang. Tapi memang kereta Myvi tu terbang jugalah. Okay. Terbang juga at least kan. Terbang jugalah at least walaupun tanpa sayap kan. Okay. So begitulah. Jadi awak nak rebut peluang awak sebab awak akan berebut dengan orang-orang yang lain yang dapat exposure yang sama macam awak ataupun mungkin lebih lagi banyak exposure. So nak rebut peluang awak, nak ada tempat dalam bidang career tersebut, awak kena bermula daripada sekarang lah. Now untuk membuatkan awak lebih daripada yang lain yang juga meminati bidang yang sama. So when you have a skill, it doesn't matter lah awak diploma ke awak degree ke awak PhD ke, bila mana awak ada skill itu yang lebih dipandang. Betul, kemahiran adalah lebih dipandang. Tapi jangan lupa pelajaran tu adalah tempat yang pertama. Okay. So jangan lepaskan peluang anda. Start your first step now. Mulakan dulu dengan out of code. Bagi yang tak pernah sentuh coding langsung, you must start with out of code. And sadly to mention this, actually all this code must be using at least tablet ataupun laptop lah, PC.
you cannot use your phone. Kalau out of code ada, tapi you need to go to the Android. Kenapa teacher mix? Okay, to Android Play Store. Awak boleh pergi dekat Play Store, Google Play Store. Awak boleh cari kat situ out of code, dia ada banyak game-game yang awak boleh download lah untuk phone. Akan tetapi tak terlalu banyak macam teacher tunjuk tadi lah. Tadi banyak teacher school sampai tak habis. Tak tahu bila nak stop. Tak tahu bila nak end. So kalau kita school tu memang sampai pukul 6.30 pun tak habis lagi teacher school je kan. So dia terlalu banyak lah. Okay, so we start dengan our of code, then you can have fun first with the coding, and then you can upgrade more to the Scratch if you minat dengan have interest with the simulation ataupun animation. Mulakan dengan Scratch, buat animation, buat game, buat cerita. Kan kalau tu cerita kan ada game-game yang bercerita tu, boleh mulakan juga dengan Scratch. And then if you dah nak masuk ke dalam pertandingan robotics, okay, and then you can go lah to the VEX code. I think that's all from us for today. Teacher Najwa pun dah bagi pesanan dia, and I go to the pesanan juga. For you guys, for teacher and parents, please build your children motor skill. Bukan sahaja untuk lelaki, perempuan juga perlu main dengan Lego dan juga wooden kits lah untuk upgrade dia punya motor skill. So that's all for us. Thank you everyone. I hope we can see you guys. Okay, bye-bye. Bye-bye. Terima kasih diucapkan kepada panel kita. Seterusnya kita akan masuk ke dalam sesi Q&A. Kita ada soalan daripada Puan Nabia di mana beliau bertanya berapa lama diperlukan untuk mahir dalam coding ini. Oh, okey. Kita ada soalan Q&A. Okey. Okey Puan Nadia, untuk mahir dalam coding ni, dia bergantung kepada individu. Kami tak boleh nak bagi tahu berapa, tapi biasanya pelajar-pelajar kami lah, kami berdasar kepada majoriti pelajar-pelajar kami, untuk mahir dalam coding sebagai beginner hanya memerlukan at least sebulan dah cukup, tetapi bergantung kepada kerajinan individu tersebut. So kalau mereka practice every week, so in 1 month dia dah boleh excel every game inside the hour of code. Tak perlu try semua, but you can try by the level. So in 1 month tu dah boleh excel for the hour of code. Untuk Scratch actually is need around 3 to 6 months to excel the code lah. But it's depend on the age juga. Dia bergantung pada age dan individu tersebut. Okey, menjawablah soalan tu Puan Nadia. Ya, menjawab. Terima kasih diucapkan dan baiklah para penonton, kita akan terima kasih kepada dua panel Cik Nik Nurul dan Cik Siti Nur Najwa di atas perkongsian yang amat menarik. Semoga intipati dan perkongsian yang disampaikan dapat memberi sedikit banyak ilmu kepada guru-guru adik-adik di luar sana. Baiklah para penonton, kita ada special clip video untuk anda semua. Kita akan kembali selepas ini. Incentivizing the use of circular products. That's the main thing to get it all going. If we want to talk about circularity, to get circularity going, the perception of costly has to go away. Let's say, for example, you use a circular product. Right, I'm going to give you a tax incentive on that. It will get things going. Right? It will bring down the perception that it is costly. So far, what I'm seeing, or the research that I've done, is incentive goes into investing in assets, big assets, solar panels, right? And that's where the incentives goes. But what about little things like circular products, right? If you incentivize them on the use of circular products, I can think of a lot. Recondition cars, recondition computers, manufacture computers, photocopiers, devices, office automation equipment, right? If they start to see that there is that incentive there, they will start to use more and more of these products, and that mindset will build. I think in the next 3 to 5 years, we will see more and more people looking for sustainable solutions for circular products. As we educate the younger generation today about sustainable practices, right, the whole movement on circularity will change, in the next decade or so. SMK Taman Kelang Utama mempunyai murid berkeperluan pendidikan khas. Kita mempunyai lebih daripada 90 orang murid.
Ada satu subjek multimedia asas untuk mereka. Cuma kami selama ni guna laptop kepunyaan murid arus perdana. Kita pinjamkan dulu supaya mereka boleh belajar seperti biasa. Tapi dengan adanya sumbangan yang kami terima sebanyak 10 unit ni, alhamdulillah murid-murid lebih gembira, lebih selesa. Sekolah ni telah memenangi baru-baru ni pada bulan Julai untuk kategori murid khas Johan Kebangsaan Pengurusan Digital berkaitan dengan Digital Utilization Technology Awards. Jadi kita mengalahkan negeri Kedah. Dan saya diberitahu beberapa sekolah PPKI lain akan datang ke sini untuk benchmark sebab menjadi contoh kepada sekolah pendidikan khas yang lain. Dan harapan saya bukan sahaja di peringkat murid khas, murid arus perdana pun sekarang ni kami sedang usaha mendigitalkanlah beberapa perkara termasuk dari segi pengurusan guru, pengurusan murid dan juga pencapaian akademik murid. Selamat pagi. I'm so lucky that I can visit this school finally. This morning, I just came in this school and through the gate. So many students and teachers, their face was so bright. I really felt this is a school where I really wanted to or wish to visit. And this time, we donated computers for the needy students education program, and I really wish our computer can support their computer work in this school. Our company, Sumitomo Corporation, has activity worldwide, and in each area, we are trying to find out how we can contribute to the society, and we work with the people here. So I hope our computers can contribute to their future life and also the future of Malaysia society. Saya sebagai pengetua SMK Taman Kelang Utama mewakili guru-guru lain melahirkan penghargaan dan juga ucapan terima kasih tak terhingga kepada pihak Sumitomo Corporation dan juga Rentwise kerana ia adalah satu sumbangan yang kita tak sangka-sangka, dan saya juga percaya guru-guru sangat semangat sekarang, lebih berdedikasi lah sebab kita ada hubungan jaringan dengan pihak society yang lain, dan kita juga mempunyai banyak vision lain yang nak dicapai. Terima kasih banyak-banyak kepada kami. The Earth's population is projected to reach 8.6 billion people by 2030. There is an urgent need to provide enough food, water, and energy to power this growing demand in the next decade and beyond. This is simply not going to happen unless we change the way we consume. Today, atmospheric CO2 is at a higher level than at any point in the last 3 million years. Humans are injecting more CO2 into the atmosphere at one of the fastest rates ever. The information and communication technology sector's global share of greenhouse gas emission stood at 4% in 2020 and is projected to rise to 14% in 2040. Production and use of a new laptop and desktop emit about 350 kilograms and 800 kilograms of CO2 respectively. In 2019, only 17% out of 54 million metric tons of e-waste generated was properly recycled. The balance 83% was either dumped into landfills or incinerated. We owe humanity's progress in the past century to technology, but it appears our soaring IT-related carbon footprint due to unsustainable consumption is holding us back. Is IT working for us or against us?
With this in mind, there's growing realization that using the latest and greatest in IT is never necessary. Using remanufactured computers helps reduce as much as 75% carbon emission. At Rentwise, the balanced 25% carbon is offset via our reforestation initiative, thereby allowing us to be recognized as the first carbon-neutral computer in Malaysia. As the world gears toward achieving net zero by 2050, decarbonization in all sectors becomes a priority. To make this a reality, we need technology to fight climate change. Today, organizations are not only under increasing threat from business-disrupting weather patterns, but also from punitive government policies that limit their business opportunities and growth if decarbonization is not observed. IT is an indispensable tool that plays a central role in running any business today. Therefore, it is only logical that a sound carbon reduction strategy begins with using remanufactured computers. Essentially, using remanufactured computers by Rentwise is the first step towards improving an organization's ESG profile. Founded in 2001, Rentwise's circular business model has served more than 200 medium to large corporations in Malaysia and Singapore. A pioneer remanufacturer. Dengan ini berakhirlah program kita MYDIGITALMAKER Fair Wilayah Tengah pada hari ini. Tahniah ribuan terima kasih diucapkan kepada semua, terutamanya adik-adik, guru-guru dan ibu bapa yang setia bersama kami dari pagi sehingga petang. Jangan lepaskan peluang anda untuk mempelajari digital teknologi pada esok hari. Bye!